orang tu banyak lah. Tapi ayat apa yang orang penuntut yang sebut Dan dari kita ini, kita ketemu. temu. Cobaan suara satu dua tiga, cobaan suara, cobaan satu, cobaan dua, cobaan tiga. wa iza khala'u ila shayatinihim ha bila dia balik jumpa buat buat dia balik belakang nah, tu ah tu be cerita follow in ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un kita semua nak dok kita dok kita buat main yang buat waktu tu tu nak buat terlupa tengok betul bendu buat lebat ni buat betul bendu orang-orang mu nak orang betul bendu mudah orang kecek orang kecek molek sikit waju rat cahaya kat belakang tepi eh ah belakang ambil keluar eh nak makan buat-buat tak lebat ah ha, telah ni orang buat nganyi ni istilah tak lebat orang yang nak perjuangan dengan Islam ni nak tegak selah orang buat nganyi lah tak lebat buat-buat tak lebat belakon ni ah ha, buat-buat tak lebat boleh buat gapo Pandai kau tak meretak ke apa orang buat nganyi guna istilah tak lebat ni ah ha, lebai nak lebai ah boleh buat gapo duduk dalam kajian 17 bulan Dalam tahun 1990 Masih kita telah memenangi pilihan raya di Kelantan Sebagai sebuah pasukan pemain yang kecil Rakyat berpakat menabur benih Islam Yang tidak memisahkan Islam dari politik Sebagai ganti pada sistem sekolah yang sempurna Kalau pertama saya buat Waktu saya pegang jawatan MB Saya panggil gawai keuangan negeri Datuk sebanyak mana wang kerajaan di dalam, dalam bank ribawi tarik semua masuk dalam bank Islam Kelantan orang yang pertama memberi pada pegawai dia cuti dua hari seminggu. Dulu Kelantan orangnya hari Jumaat. Tetap apa? Satu hari lagi. Sabtu. Strategi Merakyat Membangun Bersama Islam dilancar pada 6 Mei 2014 dengan tiga tonggak Keberkatan, Kemakmuran dan Kebajikan Bagi merealisasikan objektif tonggak 3K ini kerajaan telah merangka pelan strategi Kelantan melangkah ke hadapan 2016-2025 Kita dapat mendirikan sebuah kerajaan yang menjadikan Islam sebagai dasar pentadbiran dan kita berusaha untuk mendekatkan tuntutan Islam dalam pentadbiran dan budaya hidup masyarakat negeri Kelantan ini. Tiga fokus utama turut diberi perhatian oleh Ustaz Mat bagi merealisasikan dasar merakyat membangun bersama Islam iaitu mencipta peluang pekerjaan untuk rakyat melalui pembangunan industri hiliran, kebersihan dan keceriaan serta penghijauan negeri dan menangani gejala sosial dan aktiviti maksiat. Yang amat berhormat Menteri Besar Ustaz Datuk Bentara Kanan Haji Ahmad Yaakob turut memperkenalkan sistem dan budaya pengurusan Ihtirafi pada 2019 ke arah menyediakan sumber manusia yang profesional, cemerlang dunia dan akhirat. Prestasi kewangan negeri bagi tahun 2019 disifatkan yang terbaik apabila mencatat pungutan hasil sebanyak 1.02 bilion ringgit. Tahun 2019 juga merekodkan lebihan kewangan sebanyak 45 juta ringgit. Rekod surplus 3 tahun berturut-turut. Pertumbuhan KDNK Kelantan turut mengatasi pertumbuhan KDNK Malaysia iaitu 5.3% berbanding 4.3%. Paling membanggakan, Kelantan terus cemerlang dengan rekod bersih sifar rasuah selama 30 tahun. Memasuki tahun 2020. Yang Amat Berhormat Menteri Besar telah melancarkan Pelan Induk Pembangunan Mampan Negeri Kelantan 2019-2023 ke arah menjayakan strategi lautan hijau dalam mendepani cabaran revolusi industri 4.0 sekaligus mengumumkan beberapa projek induk. Projek Pelancongan Hijau Lodging Highland Projek Pelaburan di Bandar Baru Tunjung Projek Pelaburan di Kawasan Khas Tuk Bali projek menaik taraf kota baru sebagai bandar mampan dan pintar projek pembangunan industri global bioplastik selepas 43 tahun pas kembali menyertai kabinet pada mac 2020 dua orang menteri dan tiga timbalan menteri dari pas kelantan diyakini akan menyemarakkan lagi pembangunan di kelantan hubungan di antara kerajaan negeri dan persekutuan pastinya akan saling melengkapi dan bantu-membantu demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyat. Menuju cita-cita inilah seringkali saya menyebut visi yang telah kita gariskan agar ia benar-benar dihadam oleh semua peringkat pendukung kita di Kelantan iaitu kita menjadikan Kelantan sebagai sebuah negeri yang terlaksana nilai-nilai hidup Islam dan mendapat kerajaan Allah hendaklah senjata dipasak di dalam sembari semua yang diamanahkan untuk memikul tanggungjawab sebagai pemimpin di dalam masyarakat. tiga dekad pentadbiran membangun bersama Islam Kelantan sebagai sebuah model kerajaan. Dua pot. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka anta al-alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi illa aliyun amma ba'ah Yang dihormati lagi dikasihi yang berhormat Datuk Seri Haji Tuan Ibrahim, Tuan Man Timbalan Presiden PAS yang berhormat Dato' Ajah Siti Zailah Mak Yusof Lalu jatuh kuasa PAS Pusat Merangkap Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Kelantan Sauh Kepimpinan Badan Perubangan PAS Negeri Kelantan Al Alih-alih yang berhormat Seluruh kepimpinan PAS di semua peringkat Muslimin dan Muslimat Sidang penonton yang saya kasih sekalian Alhamdulillah pada malam ini kita dapat meneruskan kembali siri ceramah maya isu semasa kita. Yang insyaAllah bersempena pada hari ini sambutan ulang tahun PAS yang ke-70. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat teruskan bersiaran dalam ceramah maya isu semasa kita ini. Yang insyaAllah banyak maklumat-maklumat yang akan kita sama-sama hadami selepas daripada ini hasil daripada pen ceramah yang akan disampaikan oleh pimpinan-pimpinan kita yang akan kita teruskan selepas daripada ini. Sedang penonton yang saya kasihi sekalian, pada malam ini bila sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita dapat meneruskan siri ceramah maya ini walaupun dalam keadaan perkembangan semasa situasi politik dalam negara kita yang Alhamdulillah kita diuji di, di, di dengan sedikit ujian oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi alhamdulillah dengan izin Allah kita dapat bersama-sama dalam kerajaan perikatan nasional yang masih utuh sehingga ke hari ini insyaallah Memulakan majlis kita pada malam ini ialah sama-sama kita membaca Al-Quran Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton yang saya kasihi sekalian, sebelum kita teruskan ceramah kita jangan lupa untuk like, share dan uh, sebarkan seluas mungkin siaran langsung kita pada malam ini khususnya page Kelantan TV yang insya-Allah akan di-share oleh banyak-banyak page lagi selepas daripada ini insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama mendengar kupasan dan juga taujihat daripada pimpinan kita untuk kita sama-sama hadami dan sama-sama kita ambil sebagai Wakilah kita untuk berdepan dengan masyarakat, dengan netizen, dengan orang ramai khususnya dalam situasi perkembangan politik semasa yang berlaku pada hari ini. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita meneruskan, sebelum saya menjemput Ya Berhormat, Datuk Hajar Siti Zailah Mak Yusuf, Ya, Berhormat kalah kita untuk memulakan siri ceramah yang pertama pada malam ini, marilah sama-sama kita saksikan video inisiatif dalam perkhidmatan selama 17 bulan yang berhormat YB Kaklah kita sama-sama kita saksikan Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sidang penonton yang saya kasih sekalian, berikutnya tadi kita sama-sama saksikan video inisiatif dalam perkhidmatan sempena yang berhormat Datuk Kalah Ka kita bersama-sama memacu Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Alhamdulillah pada malam ni kita bersama-sama dengan yang berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Mak Yusuf atau lebih mesra dengan panggilan manja YB Ka'lah. Ka untuk sama-sama memberi pencerahan perkembangan semasa situasi politik semasa hari ini dan perkongsian banyak lagi maklumat yang insya Allah kita akan sama-sama hadami selepas daripada ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian sedang penonton yang saya kasih sekalian sekali lagi jangan lupa like, share dan sebar seluasnya page Kelantan TV khususnya ceramah maya isu semasa kita pada malam ini sedang penonton yang saya kasih sekalian untuk itu malah sama-sama kita mendengar ceramah dan juga penyampaian maklumat yang kesama-sama kita hadami milah sama-sama kita mendengar ceramah yang akan disampaikan oleh yang berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Mak Yusuf atau yang berhormat Kak Lah kita untuk memulakan siri ceramah maya isu semasa pada malam ini untuk itu majlis dengan suka ceritanya menjemput dan mempersilakan takbir oh. Bismillahirrahmanirrahim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من قومي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله قال الله تعالى قال الله في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال ربك للملائكة إني جائع إلا أحصر الله سبحانه وتعالى لكن ماذا بك الله Ketika Allah قصص kepada القليلة sesungguhnya كان besarnya tugas dan tantangan kita eh, sebagai manusia di muka bumi. Eh, terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada pengurusi majlis kepada Ustaz Abdul Rahman yang dihormati yang berhormat dan Sri Datuk Tuan Ibrahim Rahman eh, selaku penceramah kita selaku timbalan presiden kita yang dihormati seluruh sub kepimpinan badan pengurusan PAS negeri Kelantan kepada semua eh uh, penonton yang dihormati rumah istian, ya yang sama ada ada di rumah di alam maya sekali ya saya ucapkan terima kasih kepada semua yang mengikuti siaran ceramah uh, maya kita pada malam ini alhamdulillah adalah waktu bersama semoga menjadi satu uh, penular ilmu bersama insyaallah uh, untuk kita sama-sama rabbakul di samping kita untuk menambahkan ilmu kita insyaallah hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi Ya. Tapi dahulu saya mengucapkan sedikit tinggi tanya kepada badan perhubungan PAS di Kelantan di bawah jenah penerangan uh, yang telah mengajukan program ini eh, dalam suasana pandemi yang ada pada hari ini, maka ceramah maya ini adalah satu alternatif bagi kita kita memberi maklumat yang sudah tentu ramai yang rindukan ceramah. Saya sendiri pun sudah lama-lama tidak tampil ke layak berdepan secara fizikal kerana kekangan yang ada. Tetapi kita menafaatkan platform media baru yang ada pada hari ini untuk sama-sama kita berhubung walaupun kita berada di tempat yang berbeza insyaAllah ya dan uh, terlebih dahulu saya ingin ingatkan kepada diri saya juga dan kepada semua uh, supaya sama-sama kita mematuhi SOP ya yang telah diarahkan oleh kerajaan sebab kita masih lagi dalam berdepan dengan suasana pandemik COVID-19 dan hari ini Alhamdulillah kes COVID dalam negara kita telah menurun ya. Hari ini uh, ke angka 17,672 kes walaupun sebelum ini melebihi daripada 20,000 kes. Jadi kita harapkan insyaAllah suasana uh, pemulihan COVID-19 dalam negara kita ini semakin baik dan saya harapkan insya-Allah semua pihak terutama ibu bapa pastikan jaga diri, jaga keluarga, jaga anak-anak kita ya untuk sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19 ini supaya kita menang bersama insya-Allah ya. Dan saya mengambil kesempatan ini juga untuk sama-sama merakamkan setinggi-tinggi ya kepada yang amat berhormat Datuk Seri uh, Sabri, uh, Ismail Sabri ya, eh, bin Yaakob selaku Perdana Menteri kita yang kita kasihi Perdana Menteri yang ke-9 yang telah dilantik uh, oleh apa yang telah mengangkat sumpah di hadapan yang di-Pertua Agong kita dan menjunjung kasih di atas kebijaksanaan tuanku yang telah menyelesaikan kemeluk politik dalam negara kita Alhamdulillah dalam tempoh hanya seminggu Alhamdulillah uh, kemeluk yang berlaku politik dan negara kita dapat diselesaikan dengan tenang dan baik dan kita harapkan insyaallah uh, semua pihak dapat menerima keputusan ini dengan apa dengan dengan hati yang tenang dan terbuka dan sebagaimana harapan tuanku dan harapan semua rakyat supaya kemelut ini berakhir dan kita kena satukan hati kita untuk bina negara kita untuk masa depan negara kita insyaallah dan saya mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan terima kasih kepada mantan Perdana Menteri kita yang ke-8 iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Walaupun 17 bulan Uh, mentakbir negara kita tetapi banyak jasa-jasa beliau uh, yang telah taburkan kepada rakyat Malaysia. Saya harapkan insya-Allah supaya kerajaan baru pada hari ini insya-Allah akan meneruskan dasar-dasar baik yang telah ditinggalkan oleh uh, Tan Sri untuk kita sama-sama teruskan dan insya-Allah kita tambah baik mana-mana yang kekurangan insya-Allah. Dan saya mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan selamat ulang tahun kepada Parti Islam Semalaysia PAS uh, yang telah uh, yang telah di menubuhkan uh, bermula sejak tahun 1951 lagi di antara parti yang tertua di Malaysia. Sesungguhnya jasa ulama'-ulama' kita sangat besar bagaimana ulama'-ulama' uh, kita yang telah menjetuskan idea untuk menubuhkan persatuan ulama' di Malaysia kemudian diubah kepada persatuan Islam se-Malaysia kemudian di, terus menjadi parti Islam se-Malaysia. Alhamdulillah perjuangan ulama Sejak daripada belum merdeka sehingga ke, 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 pada, ke, sampai ke hari ini eh, Kita lihat bagaimana jasa mereka ini sangat besar Dan kita sebagai pejuang Islam seharusnya kita meneruskan perjuangan ini eh, Ini adalah mata rantai perjuangan Menyambung perjuangan para ambia, para rasul yang terdahulu Dan disambung oleh para ulama Dan kita adalah penus pada perjuangan hari ini insyaAllah Muslimin, muslimat yang dihormati sekalian Alhamdulillah Uh, dalam ucapan pertama Perdana Menteri yang kita kasihi bagaimana Perdana Menteri telah uh, menyatakan menjadi untuk menjadikan menggunakan pendekatan keluarga Malaysia uh, menjadi satu pendekatan baru untuk menjadikan negara kita menuju sebuah negara yang bersatu padu dalam berdepan dengan wabak ataupun berdepan dengan krisis Covid-19 ini dan juga berdepan dengan krisis ekonomi ataupun isu uh, kekangan ekonomi dalam negara kita hari ini. Ini adalah satu perkara yang saya kira sangat tepat dan sangat sesuai dengan suasana yang ada. Adalah menjadi harapan semua supaya kita sama-sama membantu untuk memastikan keharmonian, kesatuan untuk semua pihak bersatu padu dalam berdepan dengan segala cabaran ini. Saya mengucapkan tahniah dan syabas kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita yang telah mengukakan satu pendekatan keluarga Malaysia untuk menjadikan suatu apa pendekatan baru untuk memulihkan suasana krisis yang ada dalam negara kita. Kita mengharapkan insya-Allah selepas ini akan wujudnya sebuah negara kita yang penuh dengan apa kasih saya yang yang penuh dengan penghormatan, tidak ada lagi persengketaan ya, tidak ada lagi perebutan kuasa, tidak ada lagi agenda pribadi, eh, tidak ada lagi pengkhianatan dan sebagainya. Kita mengharapkan uh, tanggungjawab ini dipikul oleh semua pihak. Dan sudah tentu dalam nak mencapai konsep keluarga Malaysia ini memerlukan semua pihak mesti diperkasakan, semua pihak mesti bersatu padu. Dan dalam kita men nak menentukan konsep nak menuju kepada konsep negara Malaysia uh, yang apa yang meletakkan keluarga Malaysia ini uh, uh, negara yang berteraskan Uh, keluarga Malaysia ini mestilah kita mempunyai hala tuju yang jelas dan inilah sudah tentulah hayat hala tuju ini mestilah bertepatan dengan perlembagaan kita sebagaimana perkara 3 kurungan perlembagaan Malaysia yang meletakkan Islam sebagai agama persatuan sebab itu inilah yang ditunjang untuk kita menegakkan ataupun mendaulatkan negara kita bagaimana menuju sebuah negara yang berjaya dan insyaallah tak lama lagi kita akan menyambut hari kemerdekaan. Jadi sesuailah dengan sambutan hari kemerdekaan yang ke-64 ini untuk sama-sama kita membina sebuah negara maju yang penuh berintegriti, yang bersih, yang cekap, yang apa yang sama-sama kita dapat memulihkan sama ada kita berdepan dengan cabaran penyakit Covid-19 ataupun depan dengan krisis politik yang ada pada hari ini. Tapi bagaimana cara untuk kita mencapainya? Bagaimana untuk kita menuju kepada kecemerlangan ini. Kalau kita lihat sejarah sebenarnya sudah banyak bagaimana Islam telah menunjukkan kepada kita contoh kegemilangan umat-umat terdahulu, -umat kejayaan negara-negara yang telah terdahulu daripada kita. Bagaimana mereka berjaya membangun sebuah temadun negara yang berjaya kerana berteraskan Islam. Sebab Islamnya Islam adalah satu-satunya agama yang lengkap yang menyeluruh di dalam Islam meliputi is bab pentadbiran bab politik bab ekonomi bab munakahat bab muamalat bab per, apa, rumah tangga bab hubungan sesama manusia sama ada peringkat antarabangsa semuanya ada dalam Islam begitulah indahnya Islam malah kita lihat tidak ada suasana agama yang apa biar begitu lengkap nak eh, banding dengan agama lain Islam adalah satu agama yang lengkap, agama yang sumur, yang lengkap. Islam adalah agama yang diturunkan oleh Allah. Sebagaimana firman Allah Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina inda Allahil Islam. Sesungguhnya agama ataupun cara hidup yang diredai di sisi Allah hanya Islam. Wa man yattali ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari ataupun memilih yang lain daripada Islam, maka Allah tidak akan terima daripadanya dan di akhirat mereka akan termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Kita sudah merdeka dah 64 tahun. Kita telah melalui berbagai fasa perubahan dalam pentadbiran negara kita. Kita telah melalui sembilan Perdana Menteri yang telah dilantik dalam negara kita. Maka kita melihat ke depan. Apa masalahnya kita lihat berbagai isu masih tidak selesai masalah moral semakin semakin teruk telah lihat menimpa remaja-remaja hari ini kita lihat pelbagai isu masalah rasuah tak berkesudahan ataupun pelbagai isu yang apa yang menjadi kemelut dalam masalah politik dalam negara kita Maka sudah tentulah pada sandang, pada pandangan saya pribadi saya sebagai ahli parlimen saya sudah berpengalaman di parlimen 20 tahun saya melihat sudah sampai masanya kita kena merubah negara kita mentadbir dan mengurus negara dengan iman mentadbir dan mengurus dengan negara dengan Islam kita kena ambil Islam sebagai penyelesaian. InsyaAllah, barulah kita akan berjaya melahirkan sebuah negara yang bersih, yang ber, apa, yang berintegriti, yang berjaya dan diberkati oleh Allah SWT. Yakinlah, kita lihat bagaimana zaman kegemilangan Islam. Zaman kegemilangan pemerintahan Omar Abdul Aziz. Bagaimana makmurnya pentadbiran di zaman pemerintahan Omar Abdul Aziz. Sehingga tidak ada rakyatnya yang, yang nak menerima zakat kemurahan rezeki yang Allah kurniakan. Apabila orang kaya nak mengeluarkan zakat, tidak ada seorang pun yang yang nak terima zakat sebab semuanya tak mampu, mereka sudah cukup, tak perlu kepada zakat. Hebatnya kekuatan ekonomi yang dibina dan diteras dengan Islam. Jadi kita nak negara kita menuju negara yang makmur dari sudut ekonominya, dari sudut pentadbirannya, dari sudut pendidikannya. Kita nak lahirkan eh, pendidikan yang cemerlang. Kita nak lahirkan negara kita negara yang berwibawa, yang dihormati, yang berintegriti, yang tidak ada rasuah dan sebagainya. Maka tidak ada pilihan lain iaitu dengan cara kita kena ha? meletakkan paksi hala tuju negara kita adalah hala tuju yang jelas. Kita kena jelas bagaimana Allah Subhanahu wa taala amanahkan bumi ini untuk kita orang Islam. Allah Subhanahu wa taala amanahkan bumi ini untuk kita untuk takbirkan dengan cara yang betul. Jadi hari ini sebenarnya dengan kuasa yang diberi sebenarnya inilah ruang terbaik. Saya menyeru kepada semua pihak terutama bagi kerajaan yang ada pada hari ini supaya sama-sama kita realisasikan Islam menjadi agenda dalam pentadbiran negara. Sebenarnya mudah dan simple, Tak payah pun Islam. Tak susah pun nak melaksanakan Islam. Dan inilah sebenarnya yang akan mengisi kekosongan-kosongan yang menyebabkan timbulnya masalah-masalah dalam pelbagai isu kerana mungkin kerana adanya kecurangan adanya tidak ada keberkatan ataupun ha, ada sesuatu yang bercanggah dengan perintah Allah. Jadi sebab itulah apa yang saya harapkan insya-Allah dalam kita nak membina sebuah negara maju ini kita memerlukan kepimpinan yang berwibawa. Kita memerlukan juga teamwork. Kita memerlukan apa, pegawai apa pegawai-pegawai taabbih. Kita memerlukan apa sistem perjawatan awam kita yang cekap, yang beramanah, yang berintegriti. Kita juga memerlukan sokongan daripada rakyat masyarakat daripada golongan NGO kita guna golongan profesional ilmuwan supaya bersama dengan kerajaan kita juga memerlukan pembangkang juga bersama untuk membina negara contohnya dalam kita berdepan dengan pandemik Covid-19 di, di mana seluruh dunia sedang berdepan dengan cabaran Covid-19 kita tengok di negara-negara luar pembangkang bersama kerajaan bagaimana untuk pulihkan negara bagaimana untuk menyelamatkan negara yang sedang berdepan dengan cabaran wabak yang begitu besar tetapi sebaliknya berlaku dalam negara kita bagaimana sehingga berlakunya pertukaran kepimpinan dalam pentadbiran negara apa yang sudah kita saksikan dalam negara kita jadi oleh itu kita kena ubah paradigma kita cara berfikir kita tindakan kita mesti kita ubah kita mesti menjadi sebuah negara yang merdeka dari sudut akidahnya yang bersih dari sudut amalannya yang dari sudut ketinggian berintegriti dari sudut akhlaknya barulah kita akan menjadi negara yang merdeka yang betul-betul dapat membawa negara kita kemercu kejayaan dan disegani oleh lawan dan kawan. Jadi sebab itu dalam nak mencapai ini, terasnya mestilah berteraskan kepada Islam. Dalam kita nak apabila sebut tentang Islam, saya teringat bagaimana pengalaman kami di Kelantan. Ya, bersama dengan kepimpinan apa uh, PAS di Kelantan. Alhamdulillah sampai hari ini 30 tahun lebih PAS pemerintah di Kelantan. Alhamdulillah Masa zaman Allah Almarhum Tuanku, bagaimana diterapkan nilai-nilai Islam yang sederhana, yang mudah, yang simple, yang akhirnya uh, memberi kesedaran dan keinsafan bagaimana sebenarnya mentadbir negara ini adalah satu, satu ubudiah kita kepada Allah. Mentadbir mentadbir negara ini adalah sebenarnya perhambaan pengabdian kita kepada Allah. Melengkapkan tanggungjawab kita sebagai khalifah Allah. Sebab itulah dalam kita mengurus negara, mengurus masyarakat. Sebenarnya ini adalah ruang lubuk pahala untuk kita kumpul sebanyak mana pahala. Dan ini juga disebut dalam hadis. Salah satu daripada tujuh golongan yang akan ber ada di bawah bayangan arash Allah di akhirat. Yang pertama ialah pemimpin yang adil. Maknanya betapa tinggi dan mulianya orang politik tetapi orang politik yang bertakwa, orang politik yang adil, orang politik yang beriman, ha? mereka ini menjadi golongan yang pertama yang berada di bawah bayangan naungan bayar, bayangan arash Allah di akhirat. Subhanallah. Jadi betapa besarnya penghargaan dan isar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menunjukkan contoh kepada kita. Allah subhanahu wa taala berfirman bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Sesungguhnya pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam contoh terbaik bagi kamu bagi mereka yang beriman kepada Allah. Bagi mereka yang beriman kepada hari akhirat dan bagi mereka yang mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan saja imam di masjid, malah Rasulullah juga panglima di medan perang dan Rasulullah adalah memimpin sebuah negara. Pemimpin sebuah negara sehingga terbentuk negara Islam Madinah. Sehingga ada piagam Madinah perjanjian antara orang Muslim dan bukan Muslim. Bagaimana terbentuknya sebuah kerajaan sehingga mengembang kepada dua per tiga dunia kekuasaan Islam. Subhanallah sehingga berjaya menundukkan kerajaan Rom dan Persia. Itulah hebatnya Islam. Islam adalah agama mentadbir. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menciptakan langit dan bumi ini untuk manusia. Sebab manusia ditugaskan untuk menjadi khalifah Allah. Sebab itulah kita jangan tunduk, jangan lemah kepada golongan kufar. Kita jangan lemah kepada golongan yang anti kepada Islam. Sebab Islam adalah yang tertinggi dan yang terbaik. InsyaAllah sebab itulah Islam adalah merakni semua kaum. Apabila kita menyebut Islam, bukan bermakna kita diskriminasi orang bukan Islam. 30 tahun pas memerintah Kelantan, tidak ada seorang bukan Islam di Kelantan yang kita zalimi. Tidak ada seorang rumah, tak ada satu perumah ibadah di Kelantan yang kita khianati. Malah kita memberi hak orang bukan Islam melakukan ibadah di kuil-kuil mereka, tempat-tempat ibadah mereka tanpa gangguan. Jadi inilah bagaimana kebaikan dan keindahan Islam. Jadi inilah yang kita harapkan supaya dilaksanakan dalam negara kita, dalam pentadbiran negara kita untuk kita membawa kepada mercu kepada era baru sebuah keluarga Malaysia yang merdeka sebuah keluarga Malaysia yang berintegriti sebuah keluarga Malaysia yang meletakkan matlamat yang jelas sebab kita mesti ada matlamat yang jelas ke mana kita nak bawa keluarga negara kita jadi sebab itulah saya mengharapkan dukungan sokongan daripada semua pihak sama ada daripada pihak pembangkang, daripada pihak golongan intelektual, daripada golongan profesional, daripada golongan ilmuwan, sama ada daripada golongan NGO, daripada rakyat bawahan, nelayan, petani. Semua mesti kita bersatu untuk memberi sokongan untuk meletakkan dasar tunjangan negara yang kukuh dan jatuh ini yang telah dijanjikan oleh Allah di Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا بان سيقوى يوم الله الله akan buka baginya jalan keluar jalan keluar daripada segala kesempitan segala Allah janji Allah innaka la tuhliful mi'ad. Allah tidak tidak memukiri janji. Jalan keluar daripada kesempitan rezeki, daripada kesempitan ekonomi, daripada kesempitan kesusahan, kepayahan dalam kehidupan. Janji Allah Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan buka jalan-jalan jalan-jalan keluar daripada masalah. Inilah yang dikata keberkatan. Sebab kita melaksanakan tugas kita sebagai hambanya di bumi ini dengan begitu peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Jadi insya Allah kita kena merubah, kita kena buat satu perubahan. Dan kalau sebagaimana yang telah buat di negeri Kelantan. Alhamdulillah saya ucapkan tanya. Ha? Kelantan meletakkan teras pentadbiran negeri dengan meletakkan tiga teras utama. Ubudiah, Mas'uliyah dan Ifqan iaitu perhambaan hamba eh? kepada Allah. Dalam kita mentadbir negara, dalam mentadbir negeri meletakkan pengabdian kepada Allah adalah tempat yang tertinggi dan ke kebertanggungjawaban, tanggungjawab dengan Allah. Apabila kita bekerja atas tanggungjawab mas'uliah kepada Allah, bertangga ke bertanggungjawaban kepada agama Insyaallah di sana tidak akan berlaku rasuah, tidak akan berlaku salah kuasa, guna kuasa, tidak akan berlaku penyelewengan, tidak akan berlaku menggunakan untuk kepentingan diri sebab kita bertanggungjawab dengan pencipta dan ikon kita laksanakan dengan penuh tekun dan bersungguh-sungguh. Hmm, inilah yang yang telah dirintiskan oleh almarhum Tuan Guru. Bagaimana dalam mentadbir negara, dalam mentadbir negeri mesti meletakkan landasan yang betul. Ha? inilah yang kita hendaki. Insya-Allah, semoga perubahan dalam kabinet baru yang akan dibentuk nanti, kita mengharapkan satu kabinet yang boleh membawa Malaysia kepada hala tuju yang baru dan jelas. Dalam berdepan dengan cabaran ini, saya memahami bagaimana banyak cabaran yang telah dilalui kita sebelum ini. Semasa zaman PH mentadbir negara, 22 bulan, Zaman yang penuh keperitan yang dirasai terutama oleh jiwa orang Islam Saya teringat lagi bagaimana ketika itu Pernah masa zaman PH dulu menubuhkan dia menubuhkan satu jawatan kuasa untuk mengkaji semula sistem pendidikan negara untuk termasuk mata pelajaran agama Islam. Mata pelajaran agama Islam dalam sistem pendidikan negara Itu ditubuhkan satu jawatan kuasa di Kementerian Pendidikan nak kaji balik. Sekala boleh nak nak buangkan mata pelajaran agama Islam dalam sistem pendidikan. Ha dan diletakkan orang bukan Islam untuk sama-sama membuat penilaian dan cadangan. Alhamdulillah, rezeki Allah tolong kita setakat 22 bulan. Dan tuan-tuan dan puan-puan masih ingat bagaimana edaran komik-komik ya apa komunis yang diedarkan di sekolah-sekolah. Masya-Allah. Dan masih ingat lagi ketika nak menyambut hari kebangsaan ada bendera-bendera yang diterbalikkan digantung di sekolah-sekolah. Masya-Allah. Ini adalah di zaman PH. Dan saya ingat lagi bagaimana mata zaman BFPH dulu menamakan kontrak kaki tangan awam. Lebih daripada 18,000 orang kontrak kaki tangan awam telah ditamatkan kontraknya. Dan termasuk juga unit seranta di Felda di bawah GKM, di, di bawah jabatan perdana menteri juga ditutup. Termasuk juga BTN Biro Tata Negara juga ditutup eh, ha? untuk melahirkan semangat cinta ke negara, semangat patriotik ditutup. Eh, ha? dan uh, kalau dulu nak uh, pangkat kaki tangan kerajaan mestilah melalui Biro Tata Negara dan sebagainya sekarangnya sudah ditutup. Dan kita lihat bagaimana peruntukan kepada sekolah persendirian Cina dan sebagainya bukan kita nafikan tetapi ini sekolah persendirian eh bukan sekolah kerajaan jadi apa yang kita nak ni ialah kita bukan apa kita bukan meletakkan bias antara kaum orang Cina orang Melayu orang Tamil adalah rakyat Malaysia kita nak adalah keadilan untuk semua tetapi kita tak nak keutuhan negara kita, Melayu sebagai tanah air kita ini tumpah darah kita ini diperkatakan oleh mereka yang tidak bertanggungjawab kita mesti menjadi satu bangsa yang merdeka kita kena ingat bagaimana titik air mata, titik darah pejuang-pejuang kemerdekaan sehingga kita berada di kemerdekaan sehingga pada hari ini kemerdekaan yang, yang ulang tahun yang ke-64 Betapa ramai mereka yang telah menitiskan darah dan air mata demi untuk mencapai sebuah negara yang merdeka. Jadi bagaimana pejuang-pejuang ada pejuang yang tidak didendam kerana ditutup dengan penulisan sejarah yang dikelirukan. Sepatutnya kita menjadi bangsa yang insaf bagaimana mesti kita merdekakan negara kita daripada izm-izm pahaman yang bercanggah dengan Islam. Sebab itulah kita sama-samalah pertahankan tanah air kita yang tercinta ini. Dalam depan dengan ini, sebab itulah kita mengharapkan insya Allah ya, eh, ruang dan peluang yang ada yang diberi, dia mandat yang diberi oleh rakyat ini hendaklah kita jaga betul-betul. Seimbas pengalaman saya 17 bulan berada di kementerian. 17 bulan bersama dengan pentadbiran Perikatan Nasional. Sebenarnya banyak pengalaman yang kita lalui. Eh, suka duka dan tapi Alhamdulillah sebenarnya bukan payah pun kita laksanakan dengan tanggungjawab kerjasama dengan pihak kaki tangan awam, pejabat-pejabat awam kita sangat bagus. Sebab itulah saya di kementerian saya cuba laksanakan yang mudah dulu terutama ia iaitu bagaimana kita nak terapkan budaya kasih sayang dalam dalam kaki tangan awam. Setiap hari saya ucap birthday uh, hari jadi kepada staf-staf saya. Sebagai tanda bagaimana hubungan pemimpin dengan apa kaki tangan staf-staf di lingkungan walaupun kita ada lebih daripada 1000 orang staf kita InsyaAllah jika kita atur dengan baik Kita sempat Alhamdulillah hampir 5-6 orang sehari Yang sambut hari jadi Hanya pun Walaupun dengan ucapan hari jadi Ini merupakan satu bagaimana hubungan kasih antara pemimpin dengan dengan apa staf di bawah dengan kesabaran ibu dengan seolah-olah dengan anak macam tu. Dan begitu juga saya cuba tiru bagaimana tok guru, tok guru kita cuba menjimatkan kos-kos yang ada di pejabat supaya sebab ini adalah duit kerajaan, duit negara. Kita tak boleh gunakan sewenang-wenangnya. Saya cuba laksanakan dalam pentadbiran masa saya di di Kementerian Wanita. Malah walaupun saya berada di pejabat timbalan menteri tingkat 37 saya diberi ruang untuk nak tukar perabot-perabot sebab ni daripada zaman pentadbiran lama tapi saya tak tukar sebab saya tengok kursi tu masih elok saya tak tukar satu pun perabot guna yang mana ada je dan uh, uh, apa satu perkara yang saya tersentuh mungkin perkara ni orang lain tak ada apa bagi-bagi saya saya rasa saya tak nak membazirkan duit rakyat benda simple je Ah, setiap minggu dia ada jambangan bunga dan yang bunga hidup yang disediakan di pejabat. Eh, dia letakkan seminggu sekali dia tukar. Apabila saya tanya berapa kos ni bunga jambangan bunga hidup ni. Eh, satu jambangan tu ratusan juga nilainya Masya Allah saya kata membazirnya satu minggu dia dah layu lebih baik duit, duit ini kalau kita campur-campur sebulan, banyak kosnya, kalau campur-campur setahun, banyak duit negara ni, lebih baik kita tak perlu bunga-bunga yang membazir kita dahulukan duit ni, kita bagi untuk rakyat saya buat surat kepada pihak pengurusan, saya tak perlu bunga-bunga hidup ni walaupun saya seorang wanita suka pada bunga sebab saya tak nak membazir duit rakyat pada satu zin. Jadi bayangkan kalau benda-benda simple kecil macam ni kita boleh buat. Hmm, begitu juga program keilmuan, kita menjemput uh, golongan agamawan, golongan asasi-asasi, selebriti, dakwah, mari bersama di kementerian untuk memberi ilmu pengisian setiap bulan kepada kaki tangan sebab kita nak lahirkan kaki tangan yang berwibawa kita nak lahirkan kaki tangan yang bertinggi nilai moralnya akhlaknya dan sentiasa hidup dengan tenang dan kasih sayang ini yang kita nak lahirkan dan insyaallah benda-benda simple ni kita boleh buat bukan payah pun Nah, jadi kita jangan mengambil kesempatan dengan ruang kuasa yang ada untuk kepentingan diri kita sebab itulah berbagai program yang kita buat 17 bulan lebih Hampir lima, lebih daripada 50 inisiatif Yang kita laksanakan di bawah kementerian Di antaranya kita mengadakan eh, Advokasi isu-isu yang rentas Kementerian. Sebab saya lihat antara Kementerian-kementerian seolah-olah Tidak ada penyelarasan pertindihan kadang-kadang program yang hampir sama. Sebab itu kita mewujudkan pelbagai penyelarasan termasuk melibatkan isu-isu mahasiswa, melibatkan isu berkaitan dengan isu kesihatan mental, berkaitan dengan isu kekeluargaan, berkaitan dengan isu pendidikan. Sebab kumpulan sasaran di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat ini banyak kita ada kumpulan sasa wanita, keluarga, kita ada warga emas, kita ada kanak-kanak, kita ada juga golongan OKU, kita ada juga golongan rentan. Jadi pelbagai ini cabaran yang cukup besar. Jadi sebab itulah kita mengharapkan insya-Allah kalau benar-benar kita nak melahirkan keluarga Malaysia yang merdeka yang berjaya maka kita kena lihat isu-isu kekeluargaan ini sebenarnya sangat besar yang perlu merentasi semua kementerian perlu merentasi semua kerajaan negeri sebab itulah kita juga semasa saya berada di Kementerian Wanita kita mengadakan intervensi isu sosial bersama kerajaan negeri Eh, kita turun ke Sarawak, kita turun ke Perlis, kita turun ke Kedah, ke okay, Terengganu, Kelantan, beberapa negeri, jumpa dengan Menteri Besar, jumpa dengan Esko, jumpa dengan Ketua Menteri untuk kita bincang macam mana nak menyelesaikan isu berkaitan dengan masyarakat, berkaitan dengan keluarga, berkaitan dengan pulang sasa kita, dia perlu kerjasama bukan semata-mata kementerian wanita, kerjasama daripada kementerian lain, kerjasama daripada kerajaan negeri kerjasama daripada semua agensi ini sangat penting untuk memastikan keberkesanannya. Jadi Alhamdulillah perkara ini sangat ha, disambut baik oleh kerajaan negeri termasuk kerajaan di Kelantan, Kedah Terengganu, Perlis, hmm, sangat betul juga. sebab nak selesaikan satu isu sosial, dia memerlukan pelbagai agensi contoh kita nak selesaikan satu keluarga yang bermasalah dengan dada, kita perlu kepada uh, pelbagai agensi, selain daripada ADK, PDRM, kita perlu kepada LVPKN bagaimana nak tangani, nak pulihkan keluarga, bagaimana kita perlu kepada latihan untuk memberi peluang kerjaan supaya mereka terlibat dengan hadah. Kita perlu kepada JKM untuk bantuan anak-anak berbagai agensi, kadang-kadang 9, 10 agensi diperlukan untuk menyelesaikan satu keluarga yang bermasalah. Jadi sebab itulah isu ini perlu kita tangani bersama. Hari ini kita berdepan dengan COVID-19. Saya sangat simpati dan memahami bagaimana tekanan yang dihadapi oleh anak-anak. Ada mereka yang kehilangan ibu, ayah, eh, terkorban kerana COVID-19. Kita sedang berusaha, Alhamdulillah, di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, kita sedang berusaha untuk mewujudkan eh, satu pusat khas untuk bagi anak-anak yang kehilangan ibu dan ayah yang positif COVID ini untuk kita pihara. Dan kita sedang melancar untuk bagaimana pelaksanaan dan sebut tindakan seterusnya selain daripada kita meminta supaya tanggungjawab daripada ahli keluarga. Ahli keluarga memainkan sangat penting. Jadi sebab itu untuk kita membina sebuah keluarga besar, keluarga Malaysia, unit keluarga kecil yang ada dalam diri keluarga kita ini mesti diperkasakan. Keluarga ini mesti diperkasakan. Bapak saudara mesti ada tanggungjawab. Bukan bapak saudara makan anak saudara. Seorang bapak ada tanggungjawab. Seorang ibu ada tanggungjawab. Seorang datuk nenek ada tanggungjawab. Eh? Seorang ahli keluarga ada tanggungjawab. Sekiranya berlaku sesuatu raka, sama-sama kita mengambil tanggungjawab. Dan ini sangat penting untuk memastikan kesejahteraan. Ketika dalam keadaan sesuatu berlaku yang kita tak terduga, maka mereka inilah yang seharusnya menjadi tanggungjawab kita untuk kita kita bela bersama. Jadi besarnya tanggungjawab kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, dalam berdepan dengan cabaran semua itu kita memahami cabaran yang dia ada. Kerajaan telah berusaha daya mungkin. Perbagai pelbagai usaha telah dilaksanakan oleh kerajaan untuk memberi yang terbaik untuk rakyat Malaysia. Kerajaan telah berbelanja berbilion ringgit untuk memastikan yang terbaik untuk rakyat Malaysia. Kalau tengok dalam bajet 2021 lebih daripada 232 bilion dan 2020 telah lebih daripada 230 uh, bilion yang telah disiharkan di, di uh, untuk sama-sama menangani isu COVID-19 ini dan bagaimana pelbagai pakej bantuan yang telah dilaksanakan uh, yang telah diperkenalkan oleh kerajaan untuk memberi yang terbaik kepada rakyat. Jadi kerajaan yang sangat prihatin ini mestilah diiringi dengan rakyat juga rakyat yang bersyukur, rakyat yang apa yang sama-sama uh, bertanggungjawab, yang sama-sama bersama dengan kerajaan untuk kita membina sebuah negara yang merdeka. Sebagai contoh, kalau melalui KPWKM saja, bantuan prihatin rakyat prihatin di mana kita telah salurkan lebih daripada 42.2 juta. Pelan janus mula ekonomi negara ataupun penjana, kita telah salurkan sebanyak 150 juta melalui program permai iaitu perlindungan ekonomi rakyat Malaysia kita telah salurkan sebanyak 50 juta melalui program strategik memperkasakan rakyat dan ekonomi sebanyak RM77.9 juta dan melalui pakej pelindungan rakyat dan pulih ekonomi sebanyak 73.2 juta dan banyak lagi pakej-pakej yang disediakan oleh kerajaan. Jadi hadirin hadirat yang dihormati sekalian, harapan saya dengan kemelut suasana yang ada pada hari ini banyakkan doa kita kepada Allah. Kita tak akan mampu berdepan dengan cabaran ini dengan tanpa izin dan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah kita kena gembelengkan tenaga. Kita kena perkasakan semua sudut. Di semua peringkat kita kena perkasakan. Dalam kita mencapai nilai ataupun hasrat cita-cita besar kita untuk mewujudkan sebuah keluarga Malaysia yang bersih, yang berintegriti, yang apa, yang maju, yang merdeka. Jadi sebab itulah kita hendaklah bekerjasama dan kita mengharapkan supaya semua pihak bersatu padu untuk sama-sama membantu kerajaan. Dan di samping itu kita meletakkan prinsip iman, ketakwaan dan amanah ha, menjadi tanggungjawab besar kita bersama. Dan insyaAllah kita sama-sama berusaha untuk memastikan supaya kita dapat pulihkan COVID-19 kita ini, pandemik COVID-19 kita dengan sama-sama kita mematuhi SOP yang telah diarahkan oleh kerajaan walaupun kelonggaran diberi oleh kerajaan tetapi bukan itu menjadi penyebab untuk kita mengambil peluang melakukan perkara yang hingga membawa kepada penularan dalam negara kita. Mesti kita bertanggungjawab dan kita sayangkan negara dan kita berusaha berdepan dengan cabaran cabaran ekonomi yang ada pada hari ini, hendaklah kita bersungguh-sungguh. Bagi anak-anak muda, saya harapkan anak-anak muda adalah harapan masa depan. Bagi mereka yang belum daftar sebagai pemilih, silakan. Tempoh ada lagi lebih kurang dua minggu, daftar diri sebagai pemilih. Tangan anda menentukan pemimpin masa depan. Pastikan pemimpin yang akan anda pilih adalah pemimpin yang berintegriti, pemimpin yang amanah, pemimpin yang bertanggungjawab, yang meletakkan iman dan takwa menjadi landasan dalam pentadbiran negara ataupun dalam membawa sebuah negara yang berjaya. Insya Allah kita nakkan negara kita negara yang apa yang berjaya. Jadi insya Allah sama-sama eh, kita apa Munajat kepada Allah dengan doa Yang terputus-putus, dengan doa kita Yang tak putus-putus dan saya mengucapkan tanya terutama kepada Dewan Ulama, eh, kepada Dewan Ulama PAS Kepada Dewan Muslimat PAS Dan kepada semua Dewan Pemuda PAS Dan kepada semua eh, Rantaian parti-parti eh, kita yang telah mengadakan munajat tak putus-putus di awal krisis sehingga sekarang ni tak putus-putus mungkin insyaallah sampai ke Pindah raya akan datang kita doakan semoga negara kita ni sentiasa berada dalam naungan Allah berada dalam dalam perlindungan Allah berada dalam rahmat Allah ditakdirkan Allah diberi kebijaksanaan diberi kekuatan kepada pimpinan kita diberi kepada ketabahan dan kesabaran dan diberi petunjuk dan hidayah untuk kita mencapai negara kita medara yang berjaya insyaallah kita mencapai kecemerlangan dunia dan akhirat itulah harapan saya untuk meletakkan menjadikan iman dan takwa sebagai asas pentadbiran membentuk sebuah negara yang berjaya dan merdeka insyaallah. Sekarang itu dulu ucapan saya. Saya akan terima kasih kepada penonton-penonton yang bersama pada malam ini insyaallah. Semoga sama-sama kita diberi kesihatan oleh Allah, diberi kekuatan oleh Allah. Semoga kita semua mendapat keredaan Allah dunia dan akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah itu tadi tuan-tuan dan puan-puan, sidang penonton yang saya kasih sekalian. Ceramah yang pertama kita daripada yang berhormat Datuk Haji Siti Zailah Mak Yusuf atau yang berhormat Datuk Kalah kita pada malam ini, alhamdulillah. Kita mendengar tadi dengan terang dan jelas. Walaupun 17 bulan memimpin Kementerian Pembangunan Wanita, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, pelbagai inisiatif yang telah didepani khususnya untuk meletakkan kesejahteraan demi rakyat dan kebersamaan demi rakyat. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sidang -puan penonton sekalian. Kita juga mendengar pelbagai pakej yang telah diinisiatifkan di bawah kementerian yang berhormat Datuk Kalah kita bersama-sama terajui. Alhamdulillah cukup bermakna kepada rakyat. Walaupun tempoh perkhidmatan 17 bulan, tetapi insya Allah yakinlah dengan 17 bulan Ianya berbekas di jiwa dan hati rakyat insya Allah. Dengan izin Allah pada hari ini kita dapat bersama-sama kembali mendukung kerajaan Perikatan Nasional. Walaupun ada orang sebut bukan kerajaan Perikatan Nasional, tetapi tanpa kita bersama siapalah Perikatan Nasional. Tuan-tuan dan sidang penonton yang saya kasihi sekalian Alhamdulillah Untuk meneruskan siri ceramah Yang kedua kita pada malam ini Tidak lain tidak bukan untuk kita bersama-sama dengan berhormat Datuk Timbalan Presiden kita Alhamdulillah bersempena dengan hari ini hari ulang tahun PAS yang ke-70 Ulang tahun Parti Islam Semelisir PAS yang ke-70 Alhamdulillah pada malam ini kita bersama dengan berhormat Datuk Seri Timbalan Presiden kita dalam suasana kekangan yang ada ini uh, sebagai ucapan akhir yang disebut oleh Bapak Dr. Kalah tadi supaya kita jangan lupa untuk memperkasakan gerakan kita mendaftar pemilih daftar pemilih gerakan daftar pemilih khususnya kepada anak-anak kita, adik-adik kita yang baru layak sampai tempoh umur mengundi jadilah gerak kerja daftar pemilih ini sebagai satu gerak kerja yang berkewajipan atas diri kita masing-masing. Sedang penonton yang saya kasih sekalian meneruskan siri ceramah maya isu semasa kita pada malam ini. Mailah sama-sama kita mendengar pesanan atau jihad untuk sama-sama kita hadam ceramah yang akan disampaikan oleh yang berhormat Datuk Seri Haji Tuan Ibrahim bin Tuan Man. Timbalan Presiden Parti Islam Semelisya PAS Merangkap Ahli Parlimen Kubang Krian Untuk sama-sama kita hadami Untuk itu majlis dengan sukacitanya cita menjemput Dan mempersilakan Takbir Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa illa billahi al-aliyyil azim Qala ta Allah Ta'ala a'uzubillah minas syaitanir rajim Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku Wa zkuru ni'matallahi alaikum Iz kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum Fa asbahtum binikmatihi ikhwana وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم صدق الله العظيم Yang dihormati Tuan Polisi Majlis Yang bahagia, yang berhormat Datuk Kak Zailah ya, Selaku penceramah uh, bersama pada malam ini Yang dihormati Suruh sah kepimpinan Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan Tuan-tuan ya. dan puan-puan hadirin hadirat secara maya Yang dapat mengikuti bersama ya, Siri ceramah kita pada malam yang mulia ini tahiyatan tahiyatun assalamu alaikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah ya atas kalian pertama-tama kita panjatkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana kita terus mengadakan program ceramah secara maya ya, salah satu di antara alternatif dan program yang disun oleh badan perhubungan negeri melalui penerangan ya, jabatan penerangan dan kita lihat betapa ya, mutakhir ini dalam suasana COVID yang masih melanda negara, pelbagai pendekatan terpaksa kita gunakan untuk menyampaikan mesej kita, mesej dakwah kita kepada seluruh masyarakat ya, melalui apa sahaja jalan ya, dan itulah yang disebut ya, oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya ud'u ila sabili rabbika bil hikmah ya, serulah ya, kepada jalan Tuhanmu dengan penuh kebijaksanaan ya, kebijaksanaan bukan hanya terhenti pada aspek penyampaian kaedah penyampaian dan cara penyampaian mutakhir ini kita mula melihat melalui eh, mekanisme penyampaian tersebut yang eh, juga salah satu di antara hikmah yang sangat terbuka luas ya, eh, untuk kita menggali dan mendapatkan khazanah-khazanah dalam pelbagai medan yang sedia ada dan apa yang akan berlaku pada masa depan khusus dalam menghadapi cabaran pilihan ke-15 ya, eh, mungkin lebih mencabar daripada situasi yang ada pada hari ini Maka seluruh jentera parti, eh, para petugas mesti memikirkan kaedah-kaedah yang terbaik. Eh, bagaimana kita bukan hanya menyampaikan dakwah, sasaran kita, eh, manhaj yang kita bawa, kaedah yang kita bawa. Tapi bagaimana untuk berhadapan dengan cabaran-cabaran musuh yang menggunakan pendekatan media sosial bagi mempengaruhi pemikiran rakyat yang eh, dalam situasi-situasi yang sangat mencabar maka tentulah keadaan ini perlu memerlukan bukan hanya soal ilmu pengetahuan ya memahami dan menguasai teknologi yang sedia ada ya tapi di waktu yang sama juga mampu menjawab dalam masa yang cepat dan pantas dan maklumat-maklumat disampaikan itu ya bukanlah maklumat-maklumat yang menimbulkan perkara ya yang boleh menimbulkan pelbagai masalah ya kerana kekurangan atau penjelasan-penjelasan yang tidak jelas ya, di kalangan ahli Apapun saya merakamkan ucapan tahniah ya, kepada kerajaan Kelantan ya, khususnya PAH Negeri Badan Perhubungan PAH Negeri yang telah berusaha ya, hampir setiap waktu mengadakan ceramah secara maya ya, salah satu di antara mekanisme yang kita lihat mula mendapat sambutan yang hebat ya, di kalangan masyarakat yang ramai walaupun kita menyedari ya, ceramah ya, atau cakap seorang ni memang tidak sama kita kita ceramah depan orang ramai ya, takbir seorang ya, takbir seorang ni tuan-tuan faham lah ya. kalau kita semayang kita takbir ya, kita tahu dah kita semayang seorang tiba-tiba kita bunyi orang belakang pun takut juga ya. tapi apatah lagi dalam suasana ni kita paksa bentuk ya, apa saja cara yang penting mesej tu sampai ya, kepada uh, ahli kita dan kepada uh, masyarakat seluruhnya Tata sekalian sahabat-sahabat semua, Alhamdulillah pada malam ni kita bicarakan soal isu semasa yang melanda negara kita yang semua kita sedia maklum. Eh, walaupun sebenarnya dalam pendekatan politik yang ada hari ini, apa saya yang berlaku itu boleh dicapai terus oleh oleh rakyat eh, dengan dengan terbukanya eh, media sosial yang ada. Namun apa yang penting ialah kita seringkali menekankan supaya ahli-ahli kita mesti mendapat sumber yang betul. Maklumat daripada sumber yang asal, sumber resmi parti. Kalau kita baca satu berita, Lalu kita kena refer kepada Facebook pimpinan. Apakah maklumat tu ada dalam Facebook pimpinan atau hanya direka oleh musuh ya, eh, bagi mengesahkan ya, suatu maklumat itu maklumat yang betul. Demikian juga kalau satu-satu kenyataan resmi daripada sesuatu Agong Parti, eh, kita refer kepada Facebook Parti. Apakah betul ada kenyataan dalam Facebook atau tak ada? Ya, eh, itu mekanisme yang boleh kita lihat selain daripada ucapan-ucapan ya, dan penyampaian-penyampaian secara langsung ya, sebagaimana yang kita buat pada waktu ini. Sahabat-sahabat sekian, tuan-tuan semua, kita lihat bagaimana kemeluk politik negara yang berlaku ya, kita tentang bagaimana peristiwa ya, pertembungan dan usaha-usaha musuh ya, untuk memecah belahkan kesepakatan ya, di kalangan ya, para sahabat Nabi di Madinah pada waktu itu. Sengaja pagi ini saya pada hari ini saya memetik ya firman Allah Taala ya dalam surah Ali Imran ayat 103 hingga 105 ya sebagai mukadimah untuk sama-sama kita meneladani tentang hikmah ya dan pengajaran yang boleh kita lihat tentang sebab turun ayat ini ya baik firman Allah Taala waqtasimu bihablillah jami'a dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah yakni agama Islam dan janganlah kamu bercerai-berai yang jangan berpecah belah dan kenangkanlah nikmat Allah kepada kamu ketika mana kamu bermusuh-musuhan semasa jahiliah dahulu lalu Allah Taala menyatukan hati kamu hingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam maka menjadikan kamu di pernikmat Allah itu orang Islam yang bersaudara ya dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang api neraka Allah disebabkan kekufuran semasa jahiliah lalu Allah Taala selamatkan kamu di neraka tersebut Ya, neraka itu disebabkan nikmat Islam juga. Dan demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya. Supaya kamu mendapat petunjuk yang hidayah. Ya, dan hendaklah ada di antara kamu satu kumpulan yang menyeru kepada kebaikan. Dan mencegah, menyuruh yang ma'ruh dan mencegah yang mungkar. Dan mereka itulah orang yang berjaya. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang Yahudi dan Nasrani. Yang telah bercerai berai dan berselisih dalam urusan agama mereka sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelas nyata yang dibawa oleh nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala dan mereka yang bersifat demikian akan beroleh azab seksaan yang besar. Tuan-tuan sekalian, ya, yeah. ayat ini diturunkan ya, yeah. kerana peristiwa yang berlaku di Madinah pada waktu itu. Setelah Nabi berjaya hijrah ke Madinah dan menyatukan golongan muhajirin dengan golongan Ansar yang terdiri pada golongan Aus dan Khazraj yang bermusuh ratusan tahun. Ya. Lalu Allah Taala menyatukan dengan Islam. Nabi Assalam berjaya meletakkan mereka dalam satu satu ikatan akidah ya, yang mempersedarakan dan kita lihat bagaimana Allah Taala sebut ya fa aslihu fa asbahtum bi ikhwana maka dengan sebab itu kamu jadi saudara. Ya, yeah, gulungan Aus dan Khazrat yang bermusuh berjaya disatukan. Dan gulungan Muhajirin dan Ansar berjaya disatukan. Dan penyatuan umat Islam ni satu penyatuan yang sangat ditakuti oleh musuh-musuh Islam. Kerana mereka tahu bahawa kekuatan umat Islam ialah kekuatan kesatuan mereka. Lalu mereka cuba mecah belahkan dengan pelbagai kaedah, pelbagai cara. Ya, yeah, di antara caranya ialah mengungkit-ungkit kembali peristiwa-peristiwa yang sebelum ini. Ya, yeah, diungkit balik peristiwa lalu supaya timbul kemarahan supaya kita ingat balik ya, dan itu hampir-hampir menyebabkan golongan ya, muhajir ansar bermusuh berperang ya, maka peristiwa sebut sampai pada Nabi SAW Nabi datang dan Nabi berjaya mendamaikan mereka ya, hingga kata Nabi SAW adakah kamu mahu kembali semula kepada jahiliah ya, setelah kunia Allah kepada Islam yang ada pada kamu lalu ketika aku masih lagi berada di kalangan kamu maksudnya Eh, waktu Nabi masih hidup. Boleh tengok Nabi. Boleh bercakap dengan Nabi. Berikan Nabi sebagai rujukan. Kita lihat bagaimana musuh-musuh Islam, Yahudi khusus di Madinah, eh, cuba memecah belahkan orang Islam. Eh, Nabi sebut, aku masih ada bersama kamu. Eh, maka kan itu, Alhamdulillah, mereka kembali bertaut, eh, kembali bersatu. Eh, mereka menangis berpelukan satu sama lain. Eh, maka Itulah yang nikmat yang Allah Taala sebut innamal mu'minu ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum bittaqullah. Yeah. Ya, sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Maka hendaklah kamu damaikan, ya, perbaiki hubungan mereka, ya, dan bertakwalah pada Allah Subhanahu wa taala la'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks politik negara kita Malaysia, ya, kita akui betapa pertembungan yang berlaku akibat daripada perpecahan umat Islam ya menyebabkan kita hilang kekuasaan hilang kekuatan kekuatan ekonomi kita hampir hilang ya dan sekarang kekuatan politik ya cuba diganggu gugat puncanya umat Islam berpecah sepatutnya menjadi umat Islam ya, kita ada panduan ya panduan ya Allah Taala turunkan kepada kita al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam taraktu ma in tamassaktum bihi ma tadillu abada kita pun mengetahui ya dan kita berusaha ya Allah tak sebut wala takunu kalidza farraqu wa ikhtalafu mim ba'di ma ja'ahumul bayyinat jangan kamu jadi seumpama orang Yahudi orang Nasara ya yang berpecah belah sedatang pada mereka kitab suci ya Quran depan kita lalu kita mengajak kepada perdamaian mai kembali kepada Islam ya setelah kita lihat eh, lepas pilaya ke-14 dan bagaimana kesatuan umat ini hampir-hampir pecah. Ya, bahkan kita hilang kekuasaan. Ya, walaupun PAH bertemu dengan UMNO hampir 60 tahun. Ya, dan pelbagai peristiwa-peristiwa yang berlaku. Ya, waktu kita menguasai negeri-negeri. Ya, dan PAS pernah melihat bahawa ya, jalan keluar pada masa ini mesti diusahakan. Alhamdulillah. Ya, mungkin benar kepada orang tua kalau tak, tak tengantuk, ya, tidak akan tengadah. Ya, kalau tidak kena, maka kita tak lihat hasil daripada itu kita menyaksikan bagaimana kita boleh duduk bersama ya pas dengan amno duduk bincang merangka strategi pada waktu itu bagaimana untuk ambil alih kerajaan ya bagaimana untuk bina kekuatan pembentukan muafakat nasional pada peringkat awal ialah merancang strategi untuk tawan ya, menang dalam pilihan ke-15 ke ya tetapi Allah taala mentakdirkan segala sesuatu dia berlaku di luar perancangan Walaupun kita ada Strategi ya, sebelum Pilihan ke-15, kalau boleh kita nak ambil Alih kerajaan, tapi tumpuan Kita bagaimana menghadapi Pilihan ke-15, ya, tetapi Bila berlaku perubahan Dalaman kerajaan Pakatan Harapan pada waktu itu Yang menyaksikan bagaimana sebahagian mereka Keluar daripada Pakatan Harapan ya, Sebahagian dia antara guru-guru Azmin, ya, Gertan Sri Mahidin Daripada Parti Bersatu, keluar ya, yeah. dan membentuk suatu kumpulan ya, yeah. dan mengajak sama pas bersama dengan ya, yeah. UMNO untuk duduk bersama. Maka kan itu sejarah ini penting untuk kita teliti supaya kita memahami situasi pada waktu kita bentuk muafakat nasional dan situasi yang berlaku selepas pembentukan tersebut bila mana satu kumpulan keluar pada Pakat harapan bermakna PAS melihat bahawa mereka ini perlu disatukan dalam satu wadah perjuangan. PAS, AMNO dan parti-parti yang keluar daripada Pakatan Harapan. Ya, yang kita namakan sebagai parti bersatu. Ya, yeah. maka kan itu, sebarang usaha untuk mecah belahkan ya, ketiga-tiga muafakat ini mengancam muafakat kita dan strategi pada masa hadapan. Ya, yeah. walaupun ada yang mengatakan bahawa PAS dengan AMNO saja, kita harus lihat bahawa ya, realiti kumpulan daripada bersatu ni dia dia dah tak akan kembali pada PH. Ya. Yeah. Kalau kita tidak bersama kita, maka confirm akan jadi tiga penjuru. Ya. Yeah. Dan kita cuba mengelak pertembungan tiga penjuru dalam pilihan yang akan datang. Maka kerana itu PAS tak tegas bahawa kita perlu bersama. Ya. Yeah. Berbagai usaha dibuat. Berbagai perbincangan dirunding. Ya. Yeah. Memang kita akui bahawa ada pandangan mengatakan bahawa parti bersatu tak ada cawangan, tak ada kekuatan, tak ada ahli. Namun dalam konteks politik, kita perlu membanyakkan sahabat mengurangkan musuh. Walaupun 10% penyokong, dia ada kesan di tempat-tempat tertentu. Ya, yeah. mantar itu pas tegas bahawa kita nak elak tiga penjuru. Ya, yeah. dan kita menyaksikan bila kita bentuk kerajaan ya, yeah. bersama ya, yeah. hasil muafakat tersebut pada peringkat awal, ya, yeah, kita bersetuju Ya, mengambil Tan Sri Mahyuddin sebagai permenteri, ya, sebagaimana yang kita maklum dan saya tidak cadang nak ulang, apa yang penting ialah, hasil daripada mufakat tersebut, kita berjaya membentuk kerajaan persekutuan dengan jumlah majoriti yang sangat nipis dan sangat beresiko maka pada waktu itu kita lihat kita tu berdepan dengan cabaran covid ya, kerajaan ya, setahun tujuh bulan itu, kerajaan dipimpin oleh Tan Sri Mahuddin berdepan dengan masalah yang sangat serius ya yeah. cabarannya sangat besar ya yeah. adanya ya yeah. uh, wabak covid-19 ini dan mekanisme bagi menghadapi di suatu, di suatu sisi yang lain kita berdepan dengan keadaan kegawatan ekonomi rakyat yang hilang pekerjaan syarikat yang terpaksa tutup perniagaan beribu pekerja-pekerja yang terpaksa dibuang di waktu yang sama juga eh, kita berdepan dengan bagaimana nak mengatasi wabak ia terus meningkat, terus memberi ancaman. Alhamdulillah. Ya. Oleh kerana dia satu benda yang baru. Dunia perubatan mencuba kaedah bagaimana untuk menghadapi situasi ini. Ya. Try and error. Cuba begini. Alhamdulillah. Ya. Dengan fakir pismas, jaga penjarakan dan sebagainya. Tiba-tiba kita lihat varian, varian ini berubah-ubah. Ya. Hingga 3-4 varian baru yang menyaksikan bagaimana kita dah turun kemudian berlaku naik balik Ya, dan ukuran naik turun ini berlaku hampir seluruh dunia. Ya bukan Malaysia saja. Kalau nak lihat ini sebagai tanda kegagalan bermakna semua dunia akan gagal. Ya sebab benda pandemik benda yang baru. Namun yang penting kerjasama bagi menghadapi cabaran tersebut. Ya. Walaupun pun usia kerajaan itu hanya lebih kurang saat, saat 7 bulan. Ya, adanya tekanan-tekanan dalaman kita sendiri. Ya. Ia menyebabkan ya, terpaksa diadakan ya, Tan Sri ya, Muhyiddin terpaksa letak jawatan ya, dan terpaksa beri mandat beri pada kuasa kebawah diri yang maha mulia ya, Sri Paduka bagi ni Tuan Agung untuk memilih ya, Permenteri baru. Ya, di waktu itu kita mula bimbang. Akibat percahan kita akhirnya PH akan kuasai semula. Ya. Itu yang ditakuti dan itu dibangkit oleh semua pihak. Ya, Alhamdulillah walaupun kita akui ya, ya Waktu melakukan perbincangan perundingan ini Satu benda yang sangat kritikal ya, Sebab kita perlukan angka yang cukup ya, Kita kompromi ya, Siapa peringkat cuba menawarkan ya, Berapa tawaran-tawaran Yang penting supaya kerjasama dapat diambil Dan kerajaan dapat diteruskan ya, Setiap benda ada hikmahnya ya, bila, bila mereka PS menolak saya rasa ini satu hikmah besar. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Di mana kita terpaksa susun kaedah baru. Duduk bincang dan kita cuba melihat berapa sebenar jumlah undi yang kita perolehi. Ya. Yeah. Kalau sekiranya yeah. kita yeah. pegang pada satu kaedah. Kalau kita boleh selamatkan segala-galanya. Ya. Yeah. Tapi jangan kita hilang segala-galanya. Kita nak selamat permenteri bersama dengan kabinet yang ada. Ya. Yeah kalau tak boleh kita kena selamatkan kerajaan yang ada. Ya, yeah. ia dibentuk melalui tiga parti ini. Bersama dukungan sahabat-sahabat kita ahli parlimen di Sabah dan Sarawak dan bebas. Ya. Yeah. Kalau tak boleh semua jangan hilang semua. Ya, yeah. alhamdulillah hasil daripada perincangan-perincangan perundingan ya, yeah. Perdana Menteri sedia mengundur diri ya yeah. dengan syarat kita kompromi untuk pertahankan kerajaan yang ada. Ya, yeah. yang kita namakan ya, yeah. sebelum ini sebagai kerajaan Perikatan Nasional. Ya, yeah. mempertahankan kerajaan yang ada. Ya, yeah. sanggup korban. Ya, yeah. dengan memilih ya, yeah. daripada parti UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri, sebagai permenteri setelah mana diletakkan bahawa kalau ini berlaku, ya, yeah. 15 ahli parlimen UMNO yang tidak menyokong akan kembali menyokong. Ya. Yeah. Dan ini penting untuk kita temak, kita tengok sebab ya, yeah. kalau kita kaji strategi kita, pakat harapan juga sedang menyusun strategi mereka. Ya. Yeah. Dan kita bimbang kalau kalau ada yang akan bersama dengan mereka akhirnya kita hilang segala-galanya. Ya, yeah. PAS sebagai komponen dalam kerajaan ya, yeah. Perikatan Nasional dan sebagai ahli kepada kepada ahli kepada parti perikatan nasional dan kita bersama dengan AMNO dalam muafakat nasional kita mengadakan perundingan perbincangan ya presiden turun ya bincang ya, Datuk Takiuddin Hasan walaupun bau keluar hospital duduk bincang ya dan rumah saya jadi tempat alhamdulillah pimpinan-pimpinan utama datang bincang ya. kita juga pergi merunding supaya kita mampu pertahankan kerajaan perikatan nasional ini. Alhamdulillah hasil daripada itu kita menyaksikan bagaimana kita mendapat jumlah undi yang besar berbanding sebelum ini ya 114 berbanding 95 saya dipahamkan demikian. Bermakna ya PS telah berpecah dua. Ya sebahagiannya tidak mengundi untuk si Anwar Ibrahim sebagai perdana menteri. Ya dia di waktu yang sama kita menyaksikan bagaimana ya mereka ya, tak dapat kesepakatan ini. Alhamdulillah, ya, PAS kita bersama dengan dengan kerajaan, ya, kita bersama dalam dalam wafakat ini, terus mengadakan perbincangan, perundingan. Dan Alhamdulillah, terbentuklah ya, sebagai majlis umum oleh ya, Yang Tuan Agung malam bahawa ya, Permenteri ya, telah pun angkat sumpah, ya, Dato' Ismail Sabri ditabalkan sebagai Permenteri yang ke-9 ya, dan uh, dengan sokongan daripada 114 ya, yeah. ahli parlimen yang menyokong beliau sebagai Perdana Menteri. Ya. Yeah. Untuk makluman tuan tuan kalian, ya, yeah. yang di Pertuan Agong panggil ya, yeah. pemimpin-pemimpin parti politik ke Istana Negara sebelum buat pemilihan dan tuanku -tuan menyampaikan hasrat ya, yeah. kehendak supaya ya, yeah. jangan ada lagi pertembungan-pertembungan yang akan menimbulkan polemik politik yang selepas hari ini ya, yeah. dan Baginda minta supaya suatu kaedah kerjasama dapat diberi eh, kepada siapa yang menang untuk turut menyokong. Ya eh, perkara penting. Dan diminta supaya yang menang juga pastikan bahawa ada di kalangan pembangkang dijemput sama dalam beberapa perkara ya eh, dalam uh, menentukan hala tuju negara dan sebagainya. Ya. Yeah. Dan kita lihat dalam ucapan pertama Perdana Menteri semalam ya eh, bagaimana beliau telah pun menzahirkan apa yang dikenaki oleh pentu agung dengan minta kerjasama ya dan membuka ruang kepada pemimpin-pemimpin pembangkang ya daripada PH untuk duduk bersama dalam jentang kuasa Majlis Pemulihan Negara ya satu jentang kuasa untuk memulihkan ekonomi merancang sebab dalam konteks negara negara kita bersama ya kalau rosak kalau musnah maka semua akan menanggung akibat maka dipisahkan yang pertama Majlis Pemulihan Negara yang kedua, jatuh kuasa khas menangani COVID-19. Walaupun kita tengok macam-macam portal daripada blok pembangkang ya, yeah. yang uh, cuba mencadangkan wujud kerajaan perpaduan ataupun kerajaan unity government dengan masukkan sebahagian di antara pimpinan PH duduk dalam kabinet dalam kerajaan ini tak mungkin berlaku. Ya, yeah. ini tak mungkin berlaku. Bukan itu maksudnya. Ya, yeah. Dan kita dengan 114 kita boleh bentuk kerajaan tapi yang penting kita nak supaya perlibatan semua pihak. Ya? Yeah. Supaya dokongan itu dari kuat dan kita boleh fokus dua perkara besar. Yang pertama bagaimana untuk mengenai COVID-19. Angka 20 ribu ke atas sekarang. Ya? Yeah. Dan saya sebut dalam pertemuan. Ya? Yeah. Kalau kita dulu ada pihak-pihak tertentu yang menyerang kerajaan konon kerajaan gagal kerana angka COVID makin naik sekarang kita bertanggungjawab untuk pastikan angka itu menurun. Ya, dan mungkin mereka yang menyerang dengan pelbagai perkara mungkin ada idea. Ya, macam mana nak, nak, nak atasi. Ya, macam mana nak buat. Ya, walaupun kerajaan telah berusaha letakkan beberapa kaedah-kaedah untuk menangani. Ya, tapi kita lihat masih lagi ada usaha-usaha. Jadi sekarang kita buka. Ya, jatuh kuasa khas bagi menangani COVID-19. Ya, kemukakan idea. Mari kita duduk. Mari kita bincang. Kemudian majlis pemulihan negara ha, yang dicadangkan oleh Perdana Menteri. Ya, bukan bermakna ya, masukkan pembangkang dalam kerajaan. Dan ini tak mungkin tak mungkin boleh berlaku. Ya. Dia akan timbulkan polemik lagi. Ya. Dan oleh kerana itu kita cuba mengelak polemik tersebut. Uh, Tuan-tuan sekalian, saya lihat di antara benda besar yang berlaku dalam konteks ini bukan mudah ya. Seorang Perdana Menteri ya, yeah turun daripada letak jawatan sebagai menteri dan mencalonkan daripada AMNO. Ya, yeah. sedangkan AMNO yang telah pun 15 orang AMNO yang tarik diri menyebabkan dia kalah. Dia sanggup letak jawatan dan mencalonkan daripada AMNO, ya, yeah. Datuk Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Ya, yeah. dan beliau di antara orang yang paling awal tanda tangan, ya, yeah. menyatakan sokongan pada Ismail Sabri ya yeah. dan kita bertukar ya yeah. uh, Malaysia ni bertukar uh, permenteri ya yeah. timbalan permenteri yang paling cepat saya rasa semasa Sabri pegang beberapa bulan saya daripada timbalan terus naik permenteri ya yeah. dan uh, kerajaan bertukar tiga permenteri dalam masa yang singkat ya yeah. walaupun sebenarnya kalau kita lihat dalam sejarah ini bukanlah benda baru ya yeah. uh, dan bukan yang pertama kali di Malaysia ya yeah bahkan kalau saya tengok dalam baca beberapa sejarah politik dunia ya uh, Itali sebagai contoh ya pernah bertukar kerajaan 3 kali pada tahun 2018 sejak tahun 2018 Jepun 4 kali bertukar kerajaan ya dari tahun 1993 sampai 1996, dalam masa 3 tahun 4 kali kerajaan dia bertukar ya Australia sebagai contoh pernah 3 kali bertukar kerajaan dari tahun 2010 hingga 2013 dalam masa tiga tahun, tiga kali tukar kerajaan. Ya, jadi dalam konteks demokrasi, perkara ni sebenarnya bukan perkara baru. Ya, dan dia berlaku. Dan dia boleh lagi berlaku. Saya dalam pertemuan tersebut, saya sebut. Di antara kenapa berlaku demikian, puncanya ialah kerana kita di Malaysia, kita tak ada undang-undang anti lompat parti. Ya. Ni punca utama. Ya. Bila tak ada undang-undang, kalau kerajaan tu menang dengan jumlah yang sikit, jumlah undi yang nipis katalah 2 3 undi menang dia dia bersiko ya yeah. dan ini berlaku ya yeah. PAS pernah kehilangan kita dulu di Kelantan pernah ada ancaman di, di Terengganu dan kita pernah bawa pun kemukakan rang undang-undang tapi ditolak oleh mahkamah akan yeah. dianggap menentang hak asasi manusia bercanggah dengan perlembagaan persekutuan ya yeah. tapi kita komitmen di antara tawaran yang disebut oleh Tan Sri Mohidin waktu jadi perdana menteri Salah satunya ialah untuk kita gubal satu undang-undang bagi menyekat lompat parti. Ya. Yeah. Supaya bila rakyat dah pilih satu kerajaan, kerajaan tu stabil walaupun dengan satu undi. Ya. Yeah. Sebab kita perlu ada akta ini, kita perlu ada undang-undang ini. Kalau tidak ada undang-undang ini, dia akan dia tidak mustahil dia akan berlaku lagi. Ya. Yeah. Lepas ini katakanlah ada yang tak puas hati. Ya, ini perundingan sebab kerajaan yang ada ni bukan kerajaan Barisan Nasional. Ya, ini kerajaan bersama. Dalamnya ada PAS, dalamnya ada Parti Bersatu, dalamnya ada GPS, ya, dalamnya ada parti ada rakan-rakan daripada eh, bebas. Bermakna kerajaan yang ada ni gabungan dari pelbagai parti. Ya. Sebab itu bila kita nak susun kabinet, ya, memang kita akui bahawa terpaksa ambil kira faktor-faktor ini. Ya. Soal tujuannya untuk stabilkan Bukan soal nak beri puas hati saja, Tapi untuk stabil. Ya, sebab tu saya melihat ini hak eh, ya, Perdana Menteri lah kita serah pada dia. Ya, tapi perlunya suatu akta undang-undang untuk menyekat ya, lompat parti dalam ya, negara kita, dalam politik Malaysia. Kalau kita adakan akta tersebut, undang-undang tersebut, ya, insya Allah ya, orang yang menang bertani atas satu parti, dia tidak akan tinggalkan parti, dia tidak akan lompat pada parti lain. Ya, yeah. pas kita cuba berbagai-bagai kaedah dalam parti. Ya, yeah. kita sediakan bai'ah. Ya, yeah. semua calon-calon pas berbai'ah supaya kalau menang berjanji setia atas nama Allah. Wallahi wa billahi wa tallahi. Ya, yeah. kalau saya menang, saya tidak akan lompat parti lain. Saya tidak akan keluar pada parti lain. Ya, yeah. bersumpah, ya, yeah. kalau saya keluar juga, saya lompat juga, maka haramlah gaji saya, haramlah pendapatan saya, haramlah pencen saya ini bah apa tujuannya tujuannya untuk menyekat kalau menang atau tiket pas maka jangan sekali-kali keluar bukan soal kita narai pengundi yang pilih kita kerana kita parti walaupun mungkin ada individu ada orang sokong kita kan individu kerana kerana kita punya credibility kita kerana kita ada hubungan dengan dia tapi yang jelasnya watikah tu parti keluar maka dia kena patuh pada parti dia kena ikut arahan parti Ya? Yeah. Kalau dia keluar pada parti, dia menang terdekat parti, maka itu dilakukan sebagai suatu pengkhianatan kepada pengundi, kepada parti. Ya? Yeah. Tapi apa kita boleh buat? Kita hanya boleh bersumpah, ya, yeah, ah. Tetapi kalau orang nak luar, nak keluar juga, nak lompat juga, mereka boleh lompat. Ya? Yeah. Orang ini serah pada Allah Subhanahu SWT. Tapi kita perlu ada undang-undang tersebut. Ya? Yeah. Selagi tak ada undang-undang itu, maka kita dapati kemungkinan perkara ini akan bulan balik, bulan balik, dan kita menyaksikan banyak negeri-negeri yang telah berlaku demikian. Ya. Yeah. Ini jangka panjang dan PAS telah pun melihat bahawa bagaimana untuk mengatasi kemeluk-kemeluk besar dalam kerajaan. Ya. Yeah. Kita kita kemukakan mekanisme bagaimana kaedah untuk pembiayaan dana politik satu-satu parti politik mesti dipikirkan untuk mencegah supaya jangan ada orang menggunakan ya yeah. kesempatan untuk membolok kekayaan menyalahguna kuasa dan sebagainya. PAS sebagai sebuah kerajaan bersama hmm. dalam zaman Tasim Mahuddin dan kita yakin akan terus bersama dengan Semayang Sabri kita dokong kepimpinan beliau dan saya bagi pihak parti telah pun mengeluarkan kenyataan resmi ya, semalam dan kita menyokong ya, kenyataan beliau dan dan beri teguh bersama-sama beliau untuk membentuk sebuah kerajaan yang stabil, harmoni dan mampu berdepan dengan cabaran-cabaran yang sedia ada. Tuan-tuan sekalian, bagi pihak PAS yang jelas bahawa kerajaan ini ialah kerajaan yang kita namakan sebagai kerajaan yang sementara waktu. Ya, ha? sementara. Dan saya yakin semua semua pihak ya, yeah. dan kita sendiri pun ya, yeah. bersama rakan-rakan dalam kerajaan dalam Perikatan Nasional Muafakat Nasional. Kita pun setuju bahawa kalau sekiranya situasi kembali normal ya, yeah. dan COVID ini tidaklah jadi ancaman. Ya, yeah. Maka kita perlu bubarkan parlimen, kita perlu beri mandat baru pada rakyat untuk pilih kerajaan yang baru. Ya, tapi situasi waktu ini tidak mengizinkan. Maka kali itu kita berdepanlah dengan kemeluk ini, dengan sabarlah seketika. Ya, sabar seketika, ya, tahan diri ya, untuk kita bina bersama, susun bersama supaya kita boleh melepasi situasi yang genting, yang gawat ini. Ya, tetap sekalian insya-Allah kita harapkan selepas terbentuk kerajaan dengan pilihan Tok Ismail Sabri ini dia akan laut, dia akan kembali normal tenang dan kita hadapi situasi. Saya hobi saya kadang tuang ke laut. Ya, yeah. biasa kalau kita pergi ke laut dan tuan-tuan kadang tengah-tengah mancing tiba-tiba ribut datang. Ya. Yeah. ya. dia sama je kaedah kita naik flight pun. Ya, bila kita naik flight, ya, yeah. bila ribut datang kapten akan beritahu. Ikat tali pinggang, duduk tempat yang mak tutup kemeja apa semua. Ya. Yeah. Sama juga kalau kita ke laut, kalau sekiranya ombak datang, maka kita kena ikat diri kita, kena duduk dia diam, jangan duduk tepi bahaya, ya, yeah. dan sebagainya, angkat semua joran, ya, yeah. tunggu, pegang, kemas-kemas. Biasanya, ha, ni pengalaman orang kelaut, selepas ribut tu, laut tak akan tenang, setenang-tenangnya. Damai, sedamai-damainya. Seronok sungguh, lepas tu dia tenang, sungguh laut. Lepas ribut, ribut, lepas hujan, memang laut akan tenang. Dan kita harapkan insyaAllah, lepas gelombang politik yang berlaku ini, kita akan tenang. Sebagaimana ahli-ahli parti, kita bagaimana? Kita berdepan dengan gelombang satu masa dulu. Rakan-rakan kita keluar pada parti, meninggalkan parti. Dia buat lari semua, kadang, kadang pasti pun diambil alih. Ya? Yeah. Uh, sampai sebahagiannya, kepimpinan di peringkat kawasan hilang. Ya? Yeah. Dan pada waktu itu, kita susun. Ya? Yeah. Kita kata sabar seketika, kita susun insya Allah. Alhamdulillah lepas tu kita stabil. Kita cukup tenang sekarang. Pas ya, yeah. orang tahu kita antara parti yang cukup tenang dan eh, berdepan dengan kemelut kita ada satu sa, satu kalam satu suara kita kepatuhan ketaatan walak kita pada keputusan parti alhamdulillah mereka bukan saja kita bukan saja kawan kita bahkan lawan kita juga mengakui bahawa kita solid ya, eh, keputusan kita bersama kita berjaya wujudkan wahdatul fikri kesatuan berfikir insyaallah akan bentuk kesatuan dalam beramal Namun jangan kita lupa, musuh tidak akan diam. Musuh akan berusaha. Kalau kesatuan umat ni tak boleh dipecahkan, mereka tak akan boleh mencapai kemenangan. Lalu mereka pasti akan berusaha pecahkan kesatuan ini. Ya, pecahkan muafakat PAS AMNO bersama satu ni. Kalau tak pecah, PH tak akan boleh menang. Dan kita yakin mereka akan cuba susun jajaran barulah. Ya. Ada yang cadang supaya satu uh, kita Uh, buat dulu lepas ni kita fikirlah kemudian ya, selepas keluar keputusan baru kita sun ini macam-macam pandangan-pandangan yang kita lihat pandangan-pandangan yang boleh menimbulkan ya tanda tanya di kalangan ahli sebab tu kita kena clear kena jelas bahawa nak ke mana kita ya yeah. menghadapi mengharapi ayat 15 pas kita perlu benar kekuatan kita ya yeah. kita perlu gerakkan kekuatan kita mulai sekarang jentera parti mesti bersedia pada setiap waktu. Ya. Kenapa? Kerana pilihan raya dalam norma baru ni, kita perlu ubah semua kaedah-kaedah yang sebelum ni. Ya. Mungkin kita kena fikir berapa alternatif. Bagaimana kalau sekiranya pilihan raya dalam situasi tak boleh ceramah terbuka. Tak boleh ziarah menziarahi rumah-rumah kempen. Raya undi rumah-rumah dah tak boleh lagi. Sentuhan dah tak boleh lagi. Ya. Mungkin kita kena fikir memperkasakan media sosial. Memperkasakan agenda yang kita ada supaya setiap kita ni manfaatkan semua Facebook kita, Twitter kita dan sebagainya supaya jadi ejen kepada parti untuk menyampaikan maklumat parti kepada semua orang. Ya, yeah. dan kita perlu ada cyber trooper kita untuk menjawab fitnah-fitnah yang lepak oleh musuh. Ya, yeah. dan kita akui bahawa ya, yeah. ini antara kelemahan yang kita yang kita ada. Insya-Allah, di parti kita cuba berusaha untuk mengatasi. Ya, yeah. tapi kita mesti bina daripada bawah. Ya, yeah. jentera pekat cawangan Mungkin sebelum ni jentera IT tak ada di peringkat cawangan. Yang kita ada ialah lujnah perangan. Ya, yeah. tapi konsep dah ubah. Sekarang kita pula ada unit IT. Ya, yeah. unit jentera yang media media sosial yang ada di pekat bawahan. Ya, yeah. dan keperluan dana politik saya fikir tidak sebesar dulu dah sekarang. Ya, yeah. mungkin poster-poster tak perlu cetak dah. Semua poster uh, online poster belaka. Ya. Yeah. Ha nah, dan ini pun bahana juga. Kadang-kadang badan kita kepala orang lain. Ya. Yeah. Kadang-kadang kepala orang lain. Dia buah kaki tangan macam-macam. Ya, yeah. ni kreativiti manusia ni ada macam-macam. Ya, yeah. sebab tu kita bimbang kadang-kadang benda macam ni boleh mempengaruhi. Sebab dia boleh tiru. Ya, yeah. orang tengok sebijik macam Facebook Tuan Ibrahim. Pada bukan Facebook saya pun. Tapi mereka boleh buat. Ini bukan juga gambar-gambar watak-watak tertentu. Orang boleh buat. Ya, yeah. sebab tu zaman sekarang ni zaman fitnah benar-benar zaman fitnah. Ya, yeah. Allahu Rabbi al fitnatu naimatun la'anallahu man ayqazaha kata Nabi Muhammad SAW, fitnah tu benda yang sedang tidur ya, dia ada cuma dia tidur je ya. ya. dia ada fitnah ni ada sejak bila setiap zaman cuma kata Nabi dia sedang tidur Allah melaknat siapa yang mengejutkan fitnah siapa yang mula kejutkan dia maka dia akan tersebar seluruh tempat maka Allah laknat ya, orang yang mengejutkan fitnah tapi hari ni orang bukan takut laknat Allah ya, Kadang-kadang minta maaf lah. Orang lebih takut pada murka. Murka takut. Ya. Yeah. Uh, kalau bawa kereta. Ya. Yeah. Pukul 3 pagi. Ya. Yeah. Sampai terpilih berhenti. Ya. Yeah. Padahal yang tak tidur masa tu dia dengan je. Ya. Yeah. Orang lain semua tidur. Patuhnya dia. Ya. Yeah. Jaga. Pasal apa? Pukul 3 pagi. Takut apa? Takut ada kamera. Takut ada tu. Ya. Yeah. Dia takut kamera manusia. Kamera Allah dia tak takut. Ya. Yeah. Ya. Jadi oleh kerana itu kita perlu ya, memang tak boleh lari dalam situasi apa pun. Ya. Nabi Muhammad SAW adalah model terbaik. Kaedah yang bawa ialah kaedah yang terbaik. Maka yang bertukar mungkin manusia. Ya. Tilkal ayya min dua biluha bainan nas. Demikianlah hari-hari kami silih ganti di kalangan manusia. Tapi benda itu sama. Ya. Benda itu sama saja. Ya. Jadi yang bertukar ialah watak-watak yang bertukar sebab itu Islam tegas dengan prinsip. Pertama, perkasakan akidah perjuangan. Ya, yeah. perkasakan akidah perjuangan. Bukan hanya akidah, ya, yeah. hubungan kita dengan Allah termasuk dalam perjuangan. Ya, yeah. tak boleh lari daripada medan perang. Tak boleh lari daripada perjuangan, tak boleh tolong musuh. Tak boleh sekongkol dengan musuh untuk mengalahkan Islam. Ya, yeah. tak boleh kita keluarkan sumbangan untuk menyebabkan musuh ambil kesempatan. Maka kan itu akidah memantakkan akidah perjuangan adalah perkara yang penting. Ya, yeah. di sini ada perkara-perkara yang perlu kita perhalusi. yang soal kepatuhan, kaedah memulih buat keputusan, ya, kaedah melaksanakan keputusan, perkara-perkara awlawiat ya, dalam melakukan keputusan dan tindak-tindak balas yang kita buat dalam setiap perkara serta implikasi apa yang kita susun kepada diri, kepada keluarga, kepada jamaah. Ya, yeah. maka perkara ini perlu Ya, sebab tu jangan terpengaruh dengan apa yang orang, orang sebar. Ya. Ya, kadang-kadang ada yang beri pandangan-pandangan yang bersifat spesifik khusus dalam perkara yang umum, tak boleh. Ya, atau perkara umum dalam perkara yang khusus juga tak boleh. Maka kaedah-kaedah ni perlu diperhalusi dalam dalam kaedah memantapkan akidah perjuangan. Yang kedua, bagaimana untuk kita mendepani kaedah mewujudkan muafakat politik politik ini ada kaedah muafakat dia siapa yang kita boleh pakat siapa yang tak boleh kita pakat apa kaedah yang kita boleh melakukan uh, kerjasama yeah. toleransi dalam perkara yang boleh dan dalam perkara yang tak boleh yeah. dan soal menyusun strategi dan pendekatan nah, tidak semua benda yang perlu kita beritahu orang ramai yeah. ada perkara yang kita boleh cerita hanya pimpinan saja tahu ya, kalau diberitahu pada umum akan jadi fitnah. Ya, sebab kedudukan ilmunya mungkin dia tak tahu jadi fitnah. Ya, macam kita ceramah lah kalau kita ambil satu bab ya, nak jadi fitnah ni mudah je. Ya, seorang ustaz buat kuliah, ya, dia sebut bila kita sak dalam lautan, mudarat, sampai nyawa terancam, boleh bawa mati, maka boleh makan babi. Dia pun ambil ujung je. Ustaz tu kata boleh makan babi. Jadi fitnah. Ya, sikit je. Media sosial ni ruang fitnahnya sangat lebar, sangat luas. Maka kerana itu kita harus bertanggungjawab, ya, sebab tu pas bila kita pimpin pendekatan politik matang sejahtera ya dengan kaedah-kaedah dia. Insya-Allah kita akan perhalusi kaedah ni supaya ahli kita faham. Ya, di mana kita letakkan kebenaran tu sebagai asas, ya. bukan sentimen. Media sosial membina sentimen Lalu manusia mengundi mengikut sentimen dia. Ya, nah sentimen ni dia boleh bentuk dalam dua tiga hari dekat dalam mengundi, dia bakar-bakar semangat, akhirnya kita mengundi. Lepas tu menyesal. Ya, sekarang apa yang berlaku di, di Libya, saya ya, lihat kawan-kawan kita yang pernah belajar di sana, pernah duduk di sana, mereka menyaksikan zaman zaman Muammar Gaddafi ya, dengan semua benda percuma, belajar percuma, hospital percuma, nak kahwin dapat duit lagi, berbagai-bagai kelebihan, ya, kerajaan bagi macam-macam pada rakyat dia, tetapi yang tak puas hati tak akan ada. Ya, yeah. akhir bangkit menentang, bunuh beliau, dia, dia meninggal dan kita tengok apa yang berlaku sekarang di Libya. Ya, yeah. semua yang mereka perizaman itu hilang semua. Ya, yeah. itu kita kena tengok ya, yeah. dalam dalam perkara ini ya, yeah. uh, bukan semua benda yang kita halu habis pecah kepala fikir. Yeah, saya kembali uh, jumpa seorang buat Allah sikit lah Jumpa sama Allah duk pening kepala dia kata ustaz saya ni Allah siapa nak jadi PM masa tu tengah kecoh-kecoh ni. Ya, siapa ni PM ni? Saya makan pun tak lalu tidur pun tak lalu Ya duk mikir nak tidur malam pun duk mikir siapa je PM. Saya kata pak cik, sabar pak cik. Saya dah tengok senarai nama tuan pak cik tak ada. Tak lah Kadang-kadang kita duk fikir benda yang bukan kerja kita. Ya, duk fikir bukan tanggungjawab kita. Kita fikir kerja kita kita tak fikir. Kita nak fikir kerja orang lain. Ya. Kadang-kadang kita fikir, ha oh, musuh tu kata, memang kerja musuh. Ya? Jangan duka cerita apa yang musuh buat. Kita kena duka cerita kenapa kita tak buat. Ya? Jadi jangan duka cerita, musuh memang kerja dia lah. Kadang-kadang ya. kita duk fikir benda orang lain. Duk fikir masalah yang bukan masalah pun. Ini ustaz betul ke senarannya keluar pada ini, menteri ni orang ni pun menteri. Nah, itu bukan kerja pak cik. Ya. Ya. Jadi kalau kita duduk tidur tak boleh tidur pun, pandangan kita pun walaupun kita boleh salur lah. Dan insyaAllah kita sebagai pimpinan, kita dengar pandangan-pandangan, kita bukan tak dengar. Dan kita ada terkuasa. Ya, yakinlah Tuan Guru Presiden ni, ya, kita dalam memimpin perbincangan, perundingan, ya, mereka duduk bincang satu persatu. Ya, oleh kerana itu, kita harus raihkan ya, dan kita harus akui bagaimana perlunya muafakat ya, politik ini dapat diurus dengan cara yang baik. Jadi selamping itu, kita lain pada akidah ha, perjuangan yang perlu kita mantapkan strategi yang betul dan berkesan dan yang ketiga yang akhirnya saya ingin sebut apapun dalam situasi mana sekalipun kita tidak boleh sama sekali menjauhkan diri daripada Allah subhanahu wa ta'ala apa yang sedang Allah atur mungkin kita dapat baca jangka sebahagian lagi kita tak tahu sebenarnya apa yang sedang Allah atur kepada kita kita tak tahu ya yeah. apa yang sedang Allah susun pada kita ya yeah. siapa sangka ya yeah kita duduk dalam kerajaan saya tak really nak mm -hmm. fikir Así pun yeah. ya apa lagi nak diamanahkan dengan jawatan menteri tak pernah fikir pun tapi kita yeah. kita ya. tahu bahawa T Allah sedang mengatur sesuatu dan kita doa supaya Allah atur yang terbaik untuk pas ya untuk masa depan negara kita dan kita insya-Allah kita beri sumbangan dalam ruang yang kita di dipertanggungjawabkan alhamdulillah ya walaupun kita ya kali pertama berada dalam kerajaan ternyata bahawa kita buat saya ucap terima kasih banyaklah pada petugas kita. Jabatan Amalnya, dengan NGO kita, dengan semua agensi. Lujunah-lujunah kita, dewa-dewa kita. Buat kerja siang malam, siang malam, pagi petang. Kita ni lahir daripada orang susah senang. Kita urus. Ya? Yang payah kita beranak-beranak terus jadi orang senang. Ha? Payah daripada orang susah. Kita biasa susah tak apa. Bila kita biasa susah ni, kita Tuhan bagi nikmat sikit pun kita rasa besar. Ya. Saya pengalaman ialah kebetulan jadi ahli parlimen waktu kita di pembangkang. Tak ada peruntukan apa. Kita urus. Dengan dana kita, dengan kewangan kita, kita urus lah insyaAllah. Tiba-tiba jadi kerajaan kita dapat peruntukan. Kita semua Allah Kita rasa besar walaupun bagi orang lain sikit ya. Tapi olehkan kan kita biasa susah. Bila kita biasa susah ni, ya, kita akan urus dengan cara kita susah. Ya, jaga hubungan dengan Allah Ta'ala. Semain jemaah jangan tinggal. Saya nak pesan pada pimpinan. Semain jemaah jangan tinggal. Ya. Kita ni bukan ada kekuatan. Ya, kita kena gatung dengan Allah Ta'ala. Yadullah ma'al jamaah. Jaga semain jamaah jangan tinggal. Semain tahjud. Semain sunat duha. Ya, Qabliah ma'adiyah fardu. Ni antara amalan yang kita wajibkan diri kita. Ya, walaupun dia tu hukum sunat. Tapi pimpinan kena wajibkan diri kita. Ya, Quran jangan tinggal. Setiap hari kena baca Quran. Setiap hari kena sedekah. Jangan sedekah. Walaupun sikit kena sedekah. Setiap hari kena sedekah. Setiap hari kena baca Quran. Setiap hari jangan tinggal semain, semain sunat nawafil. Ya, dan amal-amalan pribadi masing-masing lah. Ya. Dan saya salut kepada sahabat-sahabat yang turut istiqamah. Ya. Yang yang tak pernah tinggal tahajud. Yang tak pernah tinggal semain sunat duha. Ya. Semain sunat-sunat yang lain. Tak pernah tinggal sedekah. Ini Alhamdulillah. Ini kita dalam jamaah ni. Bukan kekuatan kita bergantung pada orang lain. Kita kena ingat. Saya sekali sebut ma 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 contoh macam kita. Kita kena jadi besi berani. Besi berani ni dia boleh tarik besi lain kat dia tau. Jangan jadi besi penakut mesti lain lagi kepada dia. Ya. Kita ni kata Nabi kalau kita ada kekuatan maka kita akan menarik orang lain kepada kita. Tapi kalau kita lemah kita akan ikut orang lain. Ya, maka kekuatan kita kekuatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kekuatan hubungan kata Allah. Kita ada manusia ada salah silap, ya, semua manusia tak sunyi uh, insan la anil khata'i wan nisyan manusia tak sunyi pada salah silap kita istighfar kita minta ampun pada Allah taala kita bertobat pada Allah subhanahu wa taala setiap waktu setiap orang ada zamannya ya, dan insyaallah zaman-zaman kita kita buatlah apa yang terbaik ya, dan sebagaimana yang saya kata disebut oleh pimpinan kita mata rantai dalam perjuangan ini kita buat terbaik zaman kita insyaallah lepas ni mungkin orang lain akan sambung dan setelah kita tak ada tapi yang penting kita kena melahirkan kader-kader kita, petugas-petugas parti kita ya kepada pemuda-pemuda ya ready bersedia ya untuk men untuk menjadi pimpinan pada masa depan ya jaga hubungan bina akhlak bina kemampuan ya kepada dewan-dewan semua insyaAllah ya Kelantan ya, saya yakin dengan kekuatan ya, dorongan ahli kita yang semakin ramai kita tarik ya mendekati masyarakat ya negara, -negara kita daripada UMNO kita jumpa ya, rakan-rakan kita terjumpa ya, dan kita selesaikan apa saja melalui perbincangan dan perundingan. ya, sepatah kata Almarhum Tuan Kuni Aziz ya, yang ada jangan kedekut tapi yang minta jangan tamak ya, kaedah perundingan ya, kita yang ada jangan kedekut tapi yang minta juga jangan, jangan tamak ya, bila kita jadi pemimpin jangan kita fikir kita saja berjalan depan sekali sekala kita kena tengok ke belakang ya. jangan lambat sangat nanti orang belakang sepak kaki Jangan laju sangat, nanti putus gabak kereta api. Ya, Mudah-mudahan ya, semua dapat manfaat dalam perbincangan kita. Ya, terima kasih banyak pada sesuah kepimpinan kajak negeri. Ya, kerana beri ruang pada masa ini untuk sama-sama kita adakan ceramah secara maya ya, pada malam yang mulai ini. Siru ala berkatillah. Aku lukau lihaza astagfirullahaladzim. Liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. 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 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis uh, merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden Parti Islam Se-Malaysia PAS yang kita kasihi. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam juamah yang telah disampaikan tadi cukup bermakna buat kita. Yang kalau boleh kita simpulkan beberapa perkara yang telah disebutkan oleh yang berhormat datuk sri ustaz tuan ibrahim tuan man tadi timbalan presiden PAS kita antaranya yang pertama kalau hamba boleh kongsi pada malam ini ialah beliau menekankan Hamad menekankan supaya kita perkasakan akidah perjuangan kita bila akidah perjuangan kita kemah molek kejak molek insyaallah marilah gelombang sebesar mana sekalipun insyaallah suasana komitmen kita istiqamah kita tidak akan mudah luntur dan tidak akan mudah tumbang dengan gelombang-gelombang yang hari. Kejap molek akidah perjuangan, insya-Allah kita mampu bina keutuhan parti kita, parti Islam Semelesia PAS. Yang kedua, kaedah dan strategi kena betul. Khususnya kita berdepan dalam suasana norma baru ni. Datuk Timbalan Presiden tadi sebut, mungkin kita berhadapan dengan PRU yang ke-15 ini dalam suasana dari sudut kostinya mungkin kau aku berbanding dengan sebelum daripada ini kenapa kerana datuk sebut tadi mungkin dari sudut poster-poster kita tak ada mana mana tidak adalah ada mana dah ha, tidak kata menepek bergatu sepos mungkin banyak dari sudut poster maya mungkinlah lah ha, kalau dalam dalam suasana yang ada pada hari ini norma baru ini kempen rumah-rumah ceramah umum yang kita buat tak boleh maka tidak mustahil kita akan berdepan dengan PRU yang ke-15 dalam suasana yang kita norma baru juga dalam keadaan kita masih lagi uh, suasana wabak ini. Dan yang ketiga, antara benda yang paling besar ialah kita jangan jauhkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. semua kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerja buat kita, tindak tanduk kita, tingkah laku kita, penulisan kita, berkecek berkira kita, Jangan jauhkan diri kita daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab, pesanan ambang tadi ambang rasa berjijuk bila Datuk Timbalan Presiden kita sebut, kita pimpinan. Kita pimpinan lah. Walaupun pimpinan perikad cawang ni baik, sama adalah pimpinan atas, siapalah ke bawah. Walaupun tak ada jawatan di perikad cawang ni, kita pimpinan dalam rumah tangga kita. Jangan tinggal semaya jemur. Jangan tinggal sunat qabliah ba'diyah. Ba Jangan tinggal semaya duha. Jangan tinggal baca Qur'an. Eh. Walaupun sepipi sehari. Allah tetap semua. Inilah kekuatan yang dibina oleh pimpinan kita sejak dulu daripada sampailah sekarang. Iaitu bila akidah perjuangan kita kejap molek. Kita berpegang teguh dengan kebergantungan tinggi kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Maka yakinlah tuan-tuan sedang si penonton yang saya kasih sekalian. Marilah gelombang sebesar, sekuat mana sekalipun, sehebat mana sekalipun. insya Allah ahli PAS di semua peringkat tidak akan goyah dengan ujian gelombang yang datang bertali arus ini. insya Allah Mudah-mudahan dengan kekuatan akidah perjuangan yang kita bina, kita mampu meletakkan diri kita dalam keadaan kebergantungan tinggi kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh bina kekuatan ini luar dalam rohani dan jasman insyaallah mudah-mudahan hamba mengajak diri hamba dan kita semua dalam suasana perkembangan semasa politik yang ada pada hari ini kita berdoa kepada Allah hamba ingat lagi dalam ceramah siri yang keempat baru ni masa Datuk Panglima Perang kita ceramah baru-baru ini masa tu kita ada dah desa desus suasana uh, kerajaan kita baru ini Alhamdulillah kita minta kita supaya berdoa minta ramai-ramai yang dengar ceramah pada malam itu berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Taala pelera keutuhan kerajaan perikatan nasional kita Alhamdulillah mungkinlah Mungkinlah rama-rama pok kita tuai berkat siapa-siapa doa oh mudah-mudahan tu terima alhamdulillah kita hari ini mampu pertahankan keutuhan kerajaan yang kita bina yang bersama dalam konteks perikatan nasional ini insya-Allah tuan-tuan mudah-mudahan kebersamaan kita dalam kerajaan perikatan nasional ini kita mampu tonjolkan yang terbaik demi rakyat Tunjukkan kebersamaan demi rakyat InsyaAllah Rakyat akan bersama kita Rakyat akan tunjukkan kebersamaan mereka dengan kita InsyaAllah dalam pilihan raya umum yang ke-15 Kita mampu bina kekuatan InsyaAllah kita dapat perteguhkan Kerajaan yang ada pada hari ini InsyaAllah Akhir sekali yang mahu nak sebut Yang disebut oleh Datuk Timbalan Presiden tadi Kita pada hari ini dalam suasana norma baru ini Jangan lupa kita perkemaskan Dan perkasakan media sosial yang kita ada. Apa-apa media sosial yang kita ada untuk kita hadapi suasana norma baru pada hari ini. Khususnya dalam kita berdepan berhadapan dengan pilihan raya umum yang ke-15, penggunaan dan pemerkasaan media sosial ataupun media sosial ini amat-amat penting untuk kita perkasakan. Demi kelestarian maklumat di masa hadapan insyaallah. Jadi sebagai akhirnya pada malam ini kita ingatkan kepada sidang penonton sekalian mana-mana yang tidak mendaftar sebagai pemilih khususnya kepada anak-anak kita, jiran tetangga kita, masyarakat di keliling kelalang rumah kita pastikan gerakkan mereka, sedarkan mereka, tunjukkan rasa kebersamaan kita dengan mereka. Ayuh teman-teman kita jadikan agenda daftar pemilih ini sebagai agenda kita untuk memastikan setiap orang yang cukup syaratnya berjaya dan dapat dijadikan pemilih dalam pilihan raya umum yang ke-15 insyaAllah mudah-mudahan kita dapat kongsikan ilmu yang bermanfaat yang kita terima dalam ceramah maya isu semasa pada malam ini untuk kita sama-sama hadam dan insyaAllah kita dapat jadikan modal untuk kita sebar luaskan maklumat ini kepada semua yang tidak berkesempatan mendengar ceramah maya kita pada malam. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden Parti Islam Muslim Malaysia PAS yang kita kasihi dan yang berhormat Datuk Hajah Siti Zailah Ahmad Yusuf Bagi Mak lah kita Di atas kebersamaan dan pengisian Yang cukup bermakna Dalam ceramah maya isu semasa kita Pada malam ini InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan kita, kita akan bertemu kembali dalam siri ceramah Yang akan datang InsyaAllah kita akan sebar luaskan maklumat ini Dan info ini mudah-mudahan Ianya sampai ke segenap pintu rumah kita, ke telinga kita, ke setiap individu maklumat yang kita sama-sama kongsikan pada malam. InsyaAllah, bila sama-sama kita tangguh ceramah maya isu semasa kita pada malam dengan tasbih kafarah dan suratul laus. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Takbir!

Mari semua sepenuh hati bangkit bertahan negeri ini yang lemah kita kuatkan yang kurang kita lengkapkan yang benar kita tegakkan ayo kita bangkit bertahan pertahankan kepimpinan ulama keyakinan akan kekal terpasak pertahankan kestabilan negeri semangat berkobar nilai Diri musuh di segenap penjuru Mari kita bentengkan kubu Kita bangkit tidak terburu-buru Kepada Allah terikat kalbu Bangkit bertahan Dengan istimewa, berjuang, menangkan berpaksi ikhlas, lafaz syahadah Arahnya pasti, bersatu hati, reba Allah cita tertinggi Langkah yang diadu, bijak di tangkas dan penting berjuang kejayaan terindah merah